dan pada malam ini kita akan berbincang tentang satu surah yang barangkali jarang-jarang uh, kita baca kerana uh, barangkali uh, kurang kedengaran fadilat-fadilat mengenai surah berkenaan tetapi mudah-mudahan pertemuan singkat 2 uh, jam pada malam ini ya eh, 2 jam eh pertemuan singkat pada malam ini uh, Uh, semua yang hadir uh, akan pulang dengan pelbagai sebab untuk membaca surah hud surah yang ke-11 uh, selepas surah yunus surah yang mempunyai 123 ayat dan surah ini turunnya di makkah ya bukan sekadar turun di Makkah bahkan turun di hujung perjuangan Nabi di Makkah iaitu lebih kurang 2 3 tahun sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah jadi tuan-tuan puan-puan sekalian malam ni kita punya topik uh, adalah maqasid surah hud satu penghayatan jadi maqasid ni artinya matlamat matlamat penurunan surah Hud. Kalangan tuan-tuan puan-puan, ada ke yang pernah membaca surah Hud sebelum hadis ini pada masa-masa bila-bila hingga tamat? 123 ayat. Ada tak yang ada pengalaman membaca surah Hud hingga tamat? Ya. Ada. Ada kan bulan Ramadan selain Ramadan ada tak? Sebab saya nak tanya tu, kenapa dia baca? Mesti ada sebab. Kita tak bincang surah Yusuf dan saya tak tanya pun kalau anda ada pengalaman menamatkan surah Yusuf. Kerana seseorang ada pelbagai sebab untuk membaca surah Yusuf. Seseorang ada sebab untuk membaca surah Yasin. Seseorang ada sebab untuk membaca surah As-Sajdah, Al-Muluk, Al-Waqi'ah dan banyak lagi. Tetapi surah ni barangkali lah dalam amalan masyarakat Melayu kita uh, seseorang yang gemar membaca surah Hud barangkali dia mempunyai tabiat yang rare. Kerana apa sebab dia baca surah Hud? Tidak kelihatan fadilat-fadilat tertentu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah kedengaran Nabi berkata barang siapa membaca surah Hud akan mendapat ganjaran sekian-sekian. Tidak kedengaran. Tetapi mudah-mudahanlah pertemuan pada malam ini menimbulkan sebab-sebab... ...untuk semua ada keinginan untuk membaca surah ini dari awal hingga ke akhir. Uh, rancangan asal saya dua siri tetapi saya tak nak buat dua siri, saya buat satu siri. So, saya, saya saya telah memilih poin-poin uh, yang penting-penting sahaja... ...untuk dibentangkan kepada tuan-tuan, puan-puan sekalian. Jadi surah ini surah Makkiyah. Dan bukan setakat Makkiyah, ia adalah surah yang berada di hujung makkiyah kenapa penting ah pengetahuan tentang bila turun saya selalu sebut sebelum kita nak baca quran alangkah baiknya dapat jawab tiga soalan pertama adalah uh, apa nama surah tu di mana surah tu diturunkan uh, sorry uh, bila surah tu diturunkan dan di mana surah tu dalam mushaf Pertama, apa nama surah tu? Kerana nama surah akan memberitahu kepada kita makasid. Uh, nama surah akan memberitahu kita matlamat ia diturunkan. Nama surah tu dia beritahu kita kenapa dia turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengetahui ayat mana yang sebut nama surah tu anda telah mengetahui matlamat penurunan. So makasid makasid ni matlamat. Matlamat surah tu turun. Ya. Yang kedua soalannya adalah di mana surah tu di dalam mushaf? Surah tu di mana? Surah tu lepas surah Yunus sebelum surah Yusuf. Penting tu kalau kita boleh tahu serba sedikit kenapa Allah Taala susun surah ini pada kedudukan tersebut. Dan nombor tiga adalah bila surah itu diturunkan. Jadi surah ini diturunkan kepada Nabi kita bukan di awal, bukan di tengah tetapi di hujung. Ya, di hujung-hujung perjuangan Nabi 2 3 tahun menjelang hijrah. Jadi pengetahuan tentang soalan nombor 3 itu penting kerana kita akan tahu kenapa surah itu turun. Bila kita tahu keadaan Nabi sewaktu surah tu diturunkan. Okey, anda belajar sirah untuk apa? Anda belajar sirah untuk tahu apa yang Nabi hadapi sepanjang 13 tahun di Makkah. Apa cabaran Nabi hadapi? Dan cabaran Nabi ini ada pelbagai bentuk. Ya, fasa 1, fasa 2, fasa 3, fasa 4 ada pelbagai bentuk cabaran. Dan setiap cabaran berbeza-beza. Maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan surah yang berbeza-beza. Kenapa? Kerana surah itu akan menjadi respon kepada apa yang menimpa Nabi. Tuan-tuan batuk. Maka yang sesuai untuk tuan-tuan berekol bukan bandar. Jadi tidak boleh Nabi dalam cabaran-cabaran tertentu surah yang diturunkan tidak signifikan. Tidak relevan. Tak munasabah surah itu diturunkan. Jadi surah Hud turun kerana ada suasana tertentu yang menyebabkan surah yang terbaik adalah surah Hud. Kerana keadaan Nabi sekian-sekian-sekian. Jadi sangat penting kita tahu apa cerita Fasampat. Apa situasi Nabi 2 3 tahun terakhir di Makkah? Kalau saya boleh tanya anda lah setakat anda duk baca sirah ataupun mengaji sirah daripada pelbagai para ulama, setakat anda duk baca apa yang menimpa Nabi, batang tubuh Nabi 2 3 tahun terakhir sebelum Nabi meninggalkan Makkah. Apa dia? Yes, dia pernah ke Taif. Uh, lebih kurang pada tahun yang ke-10 atau uh, antara 10 dan 11 Nabi berdarah di Taif. Alhamdulillah. Lagi. Jadi bila Nabi berdarah, uh, sekejap, kenapa Nabi ke Taif? Kita tadabur di situ. Kenapa Nabi ke Taif? Kerana Makkah sendiri menolak baginda. Nabi kena cari potential, new uh, new potential. Nabi kena cari potensi-potensi baru. Tak lewat lagu mana dah dengar orang Makkah Nabi kena cari potensi baru dan antara potensi dalam analisa Nabi adalah Taif. Tetapi Taif punya perangai sama sahaja dengan Makkah. Nabi berdarah di Makkah. Jadi kat situ tuan-tuan telah mendapat gambaran ya macam mana tahap kebencian orang-orang Arab sama ada di Makkah atau di ataupun di luar Makkah sudah sampai ke tahap maksimum. Kebencian itu sudah tahap maksimum. So itu skrip penting Menjelang Nabi berhijrah Meninggalkan negeri Yang membenci Nabi pada tahap maksimum Kalau kita tanya para ulama' tafsir Mereka menggambarkan 2-3 tahun sebelum hijrah ini Dengan kenyataan Nabi SAW Mengalami sesak dada Bukan sesak nafas ya Sesak dada ni maknanya dada itu menjadi sempit apa maksud dada tu menjadi sempit? <coughs> apa maksud dada Nabi menjadi sempit? Maknanya apa dalam dada? Apa dia apa dalam dada? Ya, syifa'un lima fi sudur. Ya, so surah diturunkan jadi penawar pada apa dalam dada. Apa benda dalam dada? Qalbu, al-qulub allati fi sudur. Jadi sesak dada uh, bukan sesak sebenarnya sempit dada. Istilah yang betulnya sempit dada. Sempit dada ni jangan faham fizikal. Sempit dada maknanya tak sedap hati. Sentiasa risau. Anda bagi tahu saya lah. Dua tiga tahun sebelum Nabi berhijrah. Tahap kebencian pada tahap maksimum. Tapi Nabi mengalami uh, kerisauan, tak sedap duduk. Kenapa? Kenapa? Nabi risau apa sebenarnya? Dua, tiga tahun terakhir, ya, Nabi dibenci pada tahap maksimum. Ya. Tetapi Nabi sendiri tidak membenci kaumnya. Bahkan sebaliknya, Nabi mengalami apa yang disebut sebagai ya, Ba'ikun sadri. Ya. Ba'ikun bihi sadruk. Ya. Nabi mengalami kesempitan dada. Ya, tuan-tuan, orang benci anda. Benci tahap maksimum. Benci tahap maksimum ni apa dia boleh buat pada anda? Benci paling tahap maksimum. Okey, Allah Taala bagi syarat dalam ayat yang kelima. Mereka tutup wajah mereka tau. Supaya tidak dilihat oleh nabi. Anda mungkin pernah ada musuh dalam hidup orang yang sangat anda benci barangkali dia pernah ada kes dengan anda tiba-tiba ya terserempak di pasar malam anda mungkin barangkali tak ada kekuatan nak memaafkan dia kerana besar juga kesnya kepada anda 5 10 tahun lepas Allah takdirkan terserempak di pasar malam apa agaknya anda buat supaya Uh, tidak disapa, tidak ditegur ataupun tidak dijodohkan bertemu terserempak dengannya. Barangkali dia mungkin berhutang dengan anda sepuluh ribu. Barangkali dia lesapkan duit anda sepuluh ribu. Dan takdir Tuhan, anda ternampak dia dari kejauhan di pasar malam. Apa anda akan buat? Ha kan? Dia macam... <laughs> ha, ataupun buat-buat garu kepala lah pendek kata yastagsyu nasiabhum yastagsyun thiyabhum depa tutup kepala ni kerana tidak mahu dilihat ya tidak mahu uh, sebab Quran ni bila disampaikan oleh nabi Quran tu sendiri bahasa Arab bila didengari oleh orang Arab dia memang akan beri kesan pada wajah mereka sama ada wajah itu wajah positif Orang yang terkesan dengan Quran Tetapi Dia tak boleh tunjuk dia terkesan kepada Quran Kepada Nabi Tak boleh, tak boleh Aku ada bisnes Walaupun dia diberikan kesempatan Mendengar dua tiga ayat Quran yang sangat Bagi orang Arab lah Sangat luar biasa Tapi dia tak boleh lah Aku minta maaf lah Aku tak ada masa untuk Untuk kau dekati aku Kerana seolah-olah aku Aku punya riak wajah Menunjukkan boleh didekati oleh kau Tuan-tuan ada pengalaman orang jual produk di shopping complex. Bila dia nampak kita angguk-angguk, uh, itu sudah kemenangan bagi dia untuk terus bercakap lagi 10 minit. Batu terus jalan. Kalau anda angguk-angguk, oh, dia jawab soalan, dia memang dia akan Anggap anda berpotensi. Memang dia kata mula-mula 5 minit. Tapi sebenarnya 50 minit. So, mereka nak elakkan daripada Nabi nampak mereka ni berpotensi, mereka tutup wajah dia orang. Sebab Quran tu memang beri kesan kepada dia orang. dia orang-orang Arab tetapi dari satu sudut mereka sangat benci dan ini majoriti mereka sangat benci kepada lelaki berkenaan dia ni tak habis-habis nak mengganggu kita punya periuk nasi. So, kemarahan itu ditutup oleh mereka supaya mereka tidak menjadi uh, sasaran kepada nabi untuk nabi dikati. Jadi ayat ini menunjukkan kebencian tahap maksimum tetapi Nabi, walaupun begitu respon yang berlaku Nabi tidak pernah membenci kaumnya. Al-Quran sendiri merakamkan dalam surah Hud. Al-Quran sendiri merakamkan apa yang Nabi apa yang berlaku pada Nabi adalah sempit dada yang ditafsirkan sebagai tidak sedap duduk, tak senang hati ini sentiasa risau tak cukup tidur mandi tak basah makan tak kenyang tidur tak lena. Soalan saya, Nabi risau apa sebenarnya? Orang benci makin ramai. Nabi tidak membenci semula. Jauh sekali melepaskan perkataan-perkataan yang sesuai dengan karakter manusia waktu tu. Tetapi Nabi lepas Nabi bercakap, orang bagi respon negatif, Nabi balik ke rumah, Nabi sempit dada. Nabi tak sedar duduk diminta makan oleh khadijah, khadijah dah wafat minta maaf. Di di dijamu makan oleh para sahabat, tak ada macam tak kelihatan ada mood untuk makan. Perlu difahami Nabi manusia bukan malaikat, dia ada perasaan. Dia ada perasaan. Jadi cuba anda letak tempat anda di tempat Nabi sebenarnya ayat Quran ni dia mengajar sirah tau. Anda boleh belajar sirah daripada kitab-kitab sirah, tetapi ayat ni ayat sirah. Ayat yang menunjukkan suasana surah itu diturunkan. Apa yang dimaksudkan sempit dada tak sedap duduk sebab Nabi merasakan makin kuat penentangan, makin ramai menentang, makin dekat tempoh Allah ambil alih urusan kaumnya. Makin kuat aku bercakap, makin kuat mereka menentang makin kuat mereka menentang, makin besar jumlah penentang. Bila makin besar jumlah penentang, makin dekat detik Allah akan ambil alih urusan kaumnya. Faham gitu saja. Okey? Nabi tak sedap duduk kerana jumlah penentangan makin bertambah. Makin banyak nabi buka mulut, makin ramai orang menentang. Lalu Uh, jika makin ramai orang menentang, bukankah itu menunjukkan uh, bagi Nabi yang diturunkan sentiasa surah-surah daripada Al-Quran, Nabi belajar daripada Al-Quran, makin kuat penentangan, ertinya makin dekat detik Allah Ta'ala akan mengambil alih urusan kaumnya. Saya harap tuan-tuan faham apa maksud Allah ambil alih urusan kaumnya bukan lagi nabi yang menguruskan kaumnya ya jadi itulah kerisauan nabi dalam dada Allah menurunkan ayat ini mengiktiraf ya Rasulullah kau tidak sepatutnya terkesan dengan kebencian mereka dengan cabaran-cabaran mereka ya sehingga la'allaka tarikum ba'dama yuha ilaik hampir-hampir kamu terlintas untuk tidak buka mulut lagi kepada beberapa ayat ilahi la'allataka tarikum ba'dama yuha ilaik nabi menerusi ayat ini telah dikatakan Allah kamu ni didapati hampir-hampir Allah tahu apa dalam hati seolah-olah nabi terlintas Makin banyak aku bercakap, makin kuat mereka menentang. Lebih baik aku kurang bercakap supaya kurang penentangan. Makin kuat aku bercakap, makin kuat penentangan. Makin kuat penentangan, makin dekat azab Allah. Lebih baik aku kurang bercakap supaya mudah-mudahan cool sekejap, sejuk sekejap. Tak adalah konflik itu memanjang dan bikin panas. Siapa tahu dalam suasana yang tak berapa tegang, barangkali. Uh, azab tidaklah terlalu dekat tetapi Allah Taala kata jangan buat macam tu jangan kerana perkataan-perkataan culupar mereka kau terlintas untuk tidak bercakap beberapa ayat Allah dan kau boleh tak cukup tidur hanya kerana ucapan mereka yang culupar so point ayat ini perkataan musuhmu jangan terkesan ini bukan salah kamu perkataan musuh itu adalah bukti mereka sudah membuat keputusan untuk kekal kafir. So kamu kena bersedia ya untuk menerima perintah Allah yang seterusnya bila mereka telah membuat keputusan begitu. So mereka telah membuat keputusan. Untuk apa pun keluar daripada mulutnya mereka dah ada keputusan. Hari ini orang panggil mental block kalau kami berikan kamu 950 tahun lagi pun kepada kamu wahai Rasulullah. Mereka adalah mereka. Mereka dengan kaum Nabi Nuh tiada beza. Mental block sudah diumumkan, sudah diisytiharkan. So buat gapo lagi? Ya, kamu boleh terlintah, terlintah dan terfikir yang bukan-bukan. So fastaqim kama umirta. Bila aku perintahkan dakwah, just do it sampaikan. Dan bila aku perintahkan berhenti berdakwah, maka berhenti berdakwah. So just follow sahaja perintah Allah. Okey. Ini antara gambaran suasana-suasana yang ada ya di tahap terakhir perjuangan Nabi di Makkah. Said Kutub kata gerakan dakwah beku. Tidak ada seorang pun muslimin bertambah. Majoriti muslimin pula sudah ramai di Habsyah. Ya para sahabat ramai telah berhijrah ke Habsyah khususnya mustadafin. Ya, jadi berapa kerak sangat ada di Makkah. Betul tak? Yang dah beriman pun ramai telah lari ke bumi Habsyah. Jadi dengan kelompok kecil ni, dengan jumlah yang kerdil ini, apa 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 yang dirasakan oleh penguasa-penguasa Makkah bila jumlah orang beriman makin kerdil? Mereka rasa mereka boleh buat macam-macam. Mereka rasa mereka menang. Mereka rasa mereka boleh bertindak apa sahaja. So ini gambarannya Menyebabkan orang yang nak isytihar dia Muslim Memang takkan cari pasal Kalaupun dia Muslim dia takkan isytihar So jumlah orang yang masuk Islam Tidak ada Bahkan kata Syed Kutub Wallahu'alam Yang murtad pun ada Bismillah Mereka yang tidak tahan Ya mereka yang tidak tahan dengan uh, Makian dan pukulan Okeylah tuan-tuan saya harap anda nampak serba sedikit ya latar belakang uh, di sebalik turunnya surah Hud lalu turunlah surah Hud. Ya, lalu turunlah surah Hud dengan latar belakang tersebut. Ya, dengan latar belakang tersebut. Ya. Okey. Kita lihat surah Hud ini, kita akan dapati 60% di dalamnya mengandungi cerita-cerita. Anda beritahu saya lah. Kenapa dalam keadaan kebencian memuncak daripada kaum Quraysh, orang Islam terlalu kerdil jumlahnya, dan orang-orang Quraysh sudah berkata, kau cakap apa pun, kami tak akan beriman. Bahkan kalau Nabi lalu pun, mereka sudah menunjukkan mereka tak akan dengar dengan menutup kepala dan telinga mereka dengan pakaian mereka. Likaila yura wala yasma' supaya nabi tak nampak dia orang dan mereka tak boleh dengar apa nabi cakap. Sampai ke tahap tu, tiba-tiba turun surah penuh dengan cerita. Anda beritahu saya kenapa? Manusia bila lemah semangat, Allah akan paparkan kes-kes yang sama dengan situasi nabi. Allah kan Maha bijaksana, dia akan pastikan surah yang turun ya manusabitu bihi fuadak kata surah Hud sendiri apa yang boleh menetapkan uh, emosi nabi supaya tidak lagi menjadi orang yang uh, berfikir bukan-bukan ok jadi kesemua cerita ini adalah cerita yang signifikan ya yeah? kalau batu itu yang signifikannya berekol kalau demam yang signifikannya adalah panadol dan kerana nabi menghadapi suasana yang terlalu genting maka satu cerita tak cukup Dua cerita tak cukup. Bahkan tujuh cerita tuan-tuan untuk nabi. Ini menunjukkan ini nabi ya seorang manusia yang ada emosi. Satu cerita tak beri kekuatan tetapi perlu sampai ke tahap tujuh cerita nabi untuk beri kekuatan pada nabi kita. Ya. Dan uh, mari kita lihat ya apakah sebenarnya uh, Maqasid Surah Hud apabila kita lihat waktu mana ia diturunkan dan cerita-cerita ini pula macam mana cerita-cerita ni dia respon kepada suasana nabi tadi ya sallallahu alaihi wasallam so sudah tak sudah hari ini kita belajar satu benda penting belajar sirah penting bilik rahib maktum supaya ada idea sedikit macam mana nabi 2 3 tahun sebelum hijrah ya, eh, walaupun karya tersebut ya tidak tidak tidaklah uh, menunjukkan uh, situasi macam ni surah ni turun situasi macam ni surah ni turun ya sebab uh, karya surah uh, tidaklah uh, berobjektifkan begitu karya surah sekadar nak beritahu apa yang menimpa nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang mana yang yang jelas ada ayat turun lalu Mubarak Furi rahimahullah akan tuliskan tetapi kebanyakannya ya kebanyakannya tidak jelas sebab tu karya-karya sirah dia akan cerita sirah lah dia tak cerita surah dia cerita sirah dia tak cerita surah tetapi kita faham satu benda malam ni apapun sirah nabi sebenarnya ada surah turun dan apapun sirah Nabi, surah yang turun relevant, Signifikan sesuai munasabah. Tak boleh batuk tiba-tiba diberikan panadol. Tak boleh demam tiba-tiba diberikan brekol. Dia punya ubat memang sesuai. Jadi kerana Nabi, ya, suasana tadi. Jadi mari saya kongsikan hasil belik beberapa kitab-kitab tafsir ni. Inilah makasih surah Hud. Tuan-tuan seronok sebenarnya belajar tafsir Quran ini bila anda pergi pada satu surah bermula dengan tema tu dulu. Tetapi pendekatan tradisional hari ini adalah buka surah Hud terus ayat satu. And then kuliah maghrib bulan depan surah Hud ayat sepuluh. Kuliah maghrib bulan seterusnya ayat dua puluh. Ini yang tradisional. Yang biasa diamalkan dan memang ada kelebihan pun ya kerana itu pendekatan tafsir ulama-ulama klasik mereka terus tafsir ayat tu tetapi ulama-ulama terkemudian mereka berkata seperti Abdullah Diras rahimahullah untuk tarik orang kepada Quran pada waktu ini untuk berdakwah dengan Quran penting kita starting dengan maqasid dan nak cari maqasid ni bukan mudah ataupun bahasa mudah lagi adalah tema tema umum. Kalau kita faham tema ni, insya Allah pergilah pada mana mana ayat. Kita tahulah kita tahulah nak hubungkan macam mana. Okey, jadi saya bacakan kepada anda. Apakah makasih surah Hud ada lima poin penting. Sebenarnya dia satu ayat. Tapi saya pecah jadi lima ayat. Kesungguhan para ambia berdakwah kepada kaumnya agar bertaubat. Meskipun masa semakin suntuk. Ya, yeah? Makin kuat mereka membenci. Nabi faham. Ya. Makin kuat penentangan cerita Nabi-Nabi mengajar apa dia. Makin kuat penentangan cerita Nabi-Nabi mengajar apa dia. Makin dekat. Allah akan ambil alih urusan. So makin lantang kamu lawan Nabi. Makin kuat kamu membunuh unta Nabi Saleh. Makin kuat kamu biadab dengan mukjizat. It's okay. Fakaifakana nadhir. Fakaifakana nakir. Kau tunggu aku ambil alih urusanmu. Jadi, para Nabi, selagi Allah tidak isytihar berhenti berdakwah, mereka akan berdakwah habis-habisan. Meskipun, kalau dalam bahasa perlawanan bola sepak itu, extra time. Extra time. Hanya beberapa minit saja lagi. Tapi Nabi melakukan dengan penuh bersungguh. Sebab apa? Sebab kalau Allah ambil alih, urusan kaumnya. Kaum ni siapa? Keluarga dia sendiri. Kaum ni siapa? Family dia sendiri. Keluarga ni siapa? Anak beranak dia sendiri. Dia hidup 40 tahun dengan kaum tu. Dia tak nak apa-apa berlaku. Lepas tu Nabi tak tidak pernah membenci. Nabi tidak pernah membenci. Walau mereka buat macam mana sekalipun. <coughs> Nombor dua. Anda akan dapati makin kuat Nabi menyeru mereka di masa yang makin suntuk ini Kafir adalah kafir. Mereka dah buat mental block. Mereka dah buat pendirian. Dia mau kecek lah gapa pun. Kita takkan dengar. Kamu datang kalau apa pun. Kami takkan beriman. Itu nombor dua. Okey. Nombor tiga. Akhirnya. Ini saya sebut tadi. Akhirnya bila mereka buat keputusan. Sebelum ni mereka tak buat Keputusan. Mereka hanya melawan dan melawan dan melawan. Tetapi once mereka buat keputusan, kata Al-Quran, Am Abramu, Am Abramu Amran, perkataan Baram, Abram, artinya mereka sudah nekat, dah ada determination, dah ada kesepakatan. Sebelum ni ada perbezaan. Ada yang kata biarlah dia cakap, asal kita jangan kacau. Tetapi ada yang cakap kita kena halang. Tetapi sekarang ada kesepakatan Abramu. Ada kesepakatan, ada keputusan muktamad di mana pemimpin-pemimpin kafir kata kepada Nabi, kau cakap apa pun kami tak akan dengar, kami tak akan beriman. Once mereka cakap begitu, Allah ambil alih. Ha oh, jaga-jaga tuan-tuan. Ya, yeah. kalau terdetik ke hati tak apa lagi. Tapi kalau sudah terlafaz di mulut, Maka itu adalah perkara besar di sisi Allah. Maka bila Allah Ta'ala ambil alih, tuan-tuan fahamlah. Dalam kurungannya azab. Sudah dalam perjalanan. Okey, itu nombor tiga. Lalu bila azab sudah dalam perjalanan, ya tarikhnya sudah ada, sasarannya sudah jelas, maka Nabi berhenti berdakwah. Selepas puluhan tahun, berhenti berdakwah dan sila beri perhatian kepada perintah baru yang diturunkan. So tuan-tuan akan dapati kisah nabi banyak-banyak tadi ya ada perintah-perintah baru. Selepas perintah berhenti berdakwah. Kita kena ingat Allah tidak pernah memberi tahu kita apa yang Allah beritahu pada Nabi Nuh. Apa dia? Berhenti berdakwah. Jangan ada dari kalangan kita yang berkata telah sampai wahyu kepada saya untuk tidak berdakwah. No. Hanya rasul-rasul sahaja yang diberikan wahyu agar berhenti. Enough. Mereka sudah melampau. Maka cukup. Biar aku ambil alih urusan mereka. Lalu Nabi diperintahkan dengan perintah baru. Ini nombor empat. Apa contoh perintah baru? Nabi Nuh bina bahtera. Apa contoh perintah baru kepada Nabi Lut? Keluar di awal sepertiga malam. Sebab subuh azab jatuh. Subuh dah dekat tu. So Nabi-Nabi diperintahkan keluar. Dan jangan berpaling ke belakang. Ini perintah baru. Fastaqim kama umirta. wamanta mantaba ma'ak. Dan bawa orang-orang bertaubat bersamamu. Wala tatgaw. Apa maksud jangan melampau batas? Jangan bersimpati. Walaupun dia adalah isteri mu Wahai Nabi Lut, dia adalah anak mu Wahai Nuh, Wala tak So ini perintah baru. Dudukkan diri anda di tempat Nabi yang duduk di tanah air berkenaan 40 tahun, diperintahkan keluar, diperintahkan keluar tak apa lagi, tapi something will happen pada kaum yang tersayang. Dia manusia, dia hidup dengan dia orang ni lama. So jangan buang kemanusiaan daripada Nabi kita. Sebab tu anda akan dapat lihat ada cerita-cerita manusiawi pada Nabi Nuh. Ada cerita-cerita menunjukkan dia tu manusia. Bila terserempak dengan anak anaknya nanti. Dia manusia. Kadang-kadang dia terlupa. Yang Allah Ta'ala telah berkata. La tu khatibni fil ladhina zalamu. Lepas kau bina bahtera, jangan bercakap dengan aku tentang orang-orang yang ditenggelamkan. Kerana yang tidak tenggelam, artinya yang ada atas bahtera tu saja yang beriman. Maka yang tidak ada dalam bahtera, sepatutnya dia mahu jangan kecek dengan aku. Tapi Nabi Nuh dia bertanya pada Allah, apa sebenarnya kesudahan anak saya? Sebab masa saya bercakap dengannya, ombak memisahkan kami. Ha, jadi semua ni surah tuan-tuan. Okey. Dan Inilah perintah barunya, jangan bersimpati termasuk pada keluarga sendiri. Okey, kita pergi satu-satu dan macam mana uh, kesemua uh, makasid ni, dia ada dalil-dalil uh, dia. Okay. Kesungguhan para Nabi berdakwah agar bertaubat. Ia akan tuan-tuan temui bila tuan-tuan jawab soalan di mana surah ni. Surah ini adalah tiga surah selepas surah taubat tuan pun dah faham dah. Kalau surah at taubah surah 9, sesurah yang hampir dengan surah taubah meneruskan agenda surah at taubah Apa dia? Selagi ada masa, suruh orang kepada istighfar. Selagi ada peluang, bercakap. Selagi Allah tidak turunkan perintah, check out, keluar, selagi itu dia mau catch it. Dan agendanya bukan memerintahkan mereka bebanan taklif syariat. Sebab ini memang memang Saat akhir tak ada banyak masa kita nak catch up dia pun. Just seru mereka bertaubat. That's all. Sebelum tu memanglah Nabi berkata dengan pelbagai perkara-perkara syariat. Sebab Rasul dia bawa syariat. Tetapi ini sudah extra time. Anda tak banyak masa. Anda hanya boleh bercakap yang paling penting. Maknanya paling minimum untuk dapat syafaat. Paling minimum untuk dapat syafaat apa dia? You are Muslim. Masuk Islam, taubat. Kalau tak taubat, kufur, Nabi tak boleh selamatkan. Jadi apa selepas ah taubat adalah tiga surah yang meneruskan misi berdakwah agar tolonglah lafaz ya astaghfirullah dengan taubat nasuhat. That's all. Jadi surah Yunus ada cerita siapa? Ada cerita Firaun bertaubat akhirnya Alhamdulillah lah. ...jaya tak dakwah Nabi Musa. Fir'aun bertawabat. Tetapi dia punya taubat ketika nyawa sampai di sini. Istighfar tidak diterima. Taubat tidak diterima. Dalam surah Yunus juga ada cerita kaum Yunus yang azab tidak jatuh kepada diorang. Ini satu-satunya kaum yang azab tak turun tak jatuh pada diorang. Sebab apa? Diorang bertaubat sebelum nyawa sampai sini. Dia contoh kontradik dengan Fir'aun. Dia orang bertaubat sebelum azab datang. Tetapi kaum-kaum dalam surah Hud. Hatta Nabi Hud bagi tempoh tiga hari. Sorry, Nabi Saleh bagi tempoh tiga hari pun. Tak ada sabuk bertaubat. Dia bunuh unta Nabi Saleh. Bukan bunuh semelih buat daging ni. Bunuh apa yang disebut Quran sebagai faaqaruha. Aqara maknanya anda tetap dengan pedang. Orang macam ni layak diazab terus cash. Tak payah bagi tempoh tiga hari tetapi Nabi Hud, sorry Nabi Saleh kata tiga hari. Korang bersenang-senanglah dalam rumah korang. Tiga hari itu tempoh sebenarnya. Kalau-kalau dia mau bertaubat. Tetapi benarlah Allah Ta'ala kata, tiga hari itu adalah bukti ya betapa mereka sudah mental block. Kau buat apa pun, kau datangkan apa pun, kami tetap yakin apa yang kau cakap hanyalah merepek belaka. Benda tak akan jadi. Dan akhirnya, selepas tiga hari, mereka mati dalam rumah yang mereka bina sendiri. Ya, Itulah kaum samud. Jadi, cerita-cerita dalam surah Hud adalah mereka yang bertaubat. Ya, Bukan. Uh, kalau Fir'aun tadi bertaubat tapi nyawa kat sini. Taubat yang tidak diterima. Kaum Yunus, Allah tidak azab orang. Kenapa? Kerana taubat sebelum nyawa sampai sini. Ataupun sebelum azab datang. Yang ni, kaum-kaum dalam surah Hud ni, yang nama-nama banyak-banyak tadi tu, langsung tak bertaubat. Langsung tidak bertaubat. Mati mengejut. Mati mengejut, hancur begitu. Dan lebih menarik lagi apa selepas surah Hud, juga ada kaitan dengan istighfar. Jadi, bila sesuatu surah tu suhu dia panas surah selepasnya suhu dia sejuk sikit apa dia Allah susah benarlah manusia ni nak dapat hidayah surah hut menunjukkan susahnya manusia dapat hidayah surah yusuf datang alhamdulillah akhirnya dapat hidayah siapa dia orang 10 orang saudara-saudara Yusuf so cantik sebenarnya Allah taala susun surah-surah ni itu antara uh, penerangan tentang kesungguhan nabi Ya, menyuruh kaumnya kepada istighfar Kemudian nombor dua apa dia? Kafir dah mental block ya, Kau cakap lah apa pun Kami tak nak dengar Maka kita lihat cerita nombor satu Cerita Nabi Nuh 950 tahun Akhirnya kaumnya telah berkata Ya Nuh Qad jadaltana fa'aktharta jidalana Fa'aktibina bima ta'iduna In kunta minas sadikin Wahai Nuh, dengar sinilah. Beginilah kami nak bagi penjelasan. Sesungguhnya, kau selama ini ya tidak pernah putus ya asa berdebat dengan kami. Dan terlalu banyak sebenarnya kau telah berdebat dengan kami. Perhatikan ya, kaum Nuh sedang merumuskan 950 tahun. Banyak benar debat-debat, siri-siri debat yang kau adakan. Apa maksud debat? perbezaan pandangan untuk mencari kebenaran. Seorang bercakap, seorang lagi akan bersuara sebagai respon. Yang penting tujuannya meyakinkan. So bila Nabi Nuh bercakap, al-malak bercakap. Al-malak bercakap, Nabi Nuh akan kritik. Nabi Nuh bercakap, al-malak akan bercakap. Sentiasa berdebat. Tetapi akhirnya mereka buat keputusan. Gini lah. Kami dah tak nak cakap apa-apa melainkan satu benda sahaja. "Bawa mari apa yang kau cakap." That's all. Selagi kau tak bawa datang apa yang kau cakap, yakni azab Allah, kami takkan beriman, kami takkan pandang, kami kami takkan layan kamu langsung. So mereka dah buat keputusan tuan-tuan. Ini disebut sebagai Abram. Abramu. Dia dah ada determination. Ya. Yeah? Okey, itu Nabi Nuh. Tuan-tuan angkat tengok dia teli dengan kisah-kisah yang seterusnya. Tengok Nabi Hud pula. Macam mana kaumnya pun dah ada mental block. Apa dia? Wahai Hud. Selama ni, selama ni, okey bayangkan Nabi Hud berdakwah berapa lama? Wallahu alam. Kalau Nabi Nabi Nuh itu 900 tahun lebih, saya yakinlah paling kurang 40 tahun lah Nabi Hud berdakwah. Paling kurang 50 tahun. Sebab usia pun masih lagi panjang-panjang barangkali. Tapi kaum ni buat kesimpulan. Kaum ni buat kesimpulan. Tuan-tuan akan dapati dalam surah Hud ni kaum buat kesimpulan. Sama dengan Nabi SAW Di penghujung dakwah Nabi di Makkah Kau cakap apa pun kami tak nak dengar That's why Nabi ke ta'if That's why Nabi ke ta'if Nabi tak perlu ke ta'if Kalau kaumnya belum membuat kesepakatan Tapi bila sudah ada kesepakatan tak apalah Ambo cari tempat lain Jadi majik tanah bibayina Tak ada satu hari pun daripada 50 tahun kau dakwah ni kau bawa mukjizat. Macam mana kami nak beriman? kau tak bawa benda-benda pelik dan aneh kau hanya uh, kaulika kau hanya ceramah je kaulika macam mana jadi kami nak bagi tahu wamanahnu bitariki alihatina untuk melawan kamu kami tak akan tinggal tuan-tuan kami hanya dengan ceramah-ceramah begini hanya dengan khutbah-khutbah dan ucapan just ucapan dan kami nak ishtihakan wamanahnu lah mukminin sampai bila pun kalau kau letak harapan tak payah harap kami tak akan beriman jadi tuan-tuan tahu tak Surah Hud ni Dia ada rumusan dalam juzul amma Yang saya tengah duduk, dengan kawan-kawan tengah duduk train adik-adik kita di Ulu Langat sekarang ni Juzul amma ni Dia surah dia pendek-pendek kan Kita boleh hafal tak surah tul kafirun Surah Hud Senyum ke kan Jadi itulah berita gembira dia Kesimpulan surah Hud ni Dia ada dalam Surah Al-kafirun. Tuan-tuan faham suratul-kafirun. Alhamdulillah. Tuan-tuan faham surahud. Sumahal amal tu. Okey. Bila kita baca suratul-kafirun. Apa kita belajar? Kita belajar tiga benda. Pertama. Kul. Mengkafirkan orang. Bukan hasrat Nabi. Ia adalah kul. Allah beritahu mereka kafir. Ikut hati Nabi, Nabi nak lagi. Janganlah, wahai Allah, jangan. Jangan perintahkan saya keluar. Saya sanggup ya, duduk ratusan tahun dengan kaum saya. Tetapi tiba-tiba Allah kata, mereka kafir. Apa lagi manfaat kalau kau buka mulut? Maka keluar. Tuan-tuan, ada waktu Nabi kata kau mu kafir. Allah kata begitu sahaja. Tetapi lepas turun surah ni, Nabi tidak meninggalkan Makkah lagi. So Nabi memahami masih ada masa. Walaupun di dalam pengetahuan Allah, mereka kafir. Apa maksud kafir? Kekal kafir. Sampai mati. Tetapi ada waktu Allah Ta'ala umumkan mereka kafir dan Allah berikan perintah. Perintah baru tadi tu. Yang fastaqim kama umirta tu. So once ada perintah there is no more extra time. Tutup mulut keluar. So ada dua jenis uh, Allah taala kafirkan orang. Dia Maha mengetahui tentang apa dalam hati manusia dan dia Maha mengetahui tentang masa hadapan. Dialah yang paling layak mengkafirkan manusia. Lalu dia kata uh, kafir tapi dia tak kata apa-apa. Just mereka kafir. So Nabi tidak meninggalkan lagi. Ini contohnya. Tetapi kalau Allah kata mereka kafir dan datang perintah baru yang tu menunjukkan Nabi kena bergegas berhijrah. Jadi surah ni mengajar nombor satu kul ya ayuhal kafirun. Ya. Nabi yang pengasih dan penyayang tiba-tiba melafazkan wahai orang-orang kafir. Bukan Nabi nak berkata tetapi perintah Allah. Ini menunjukkan dalam pengetahuan Allah ya dalam pengetahuan Allah yang mengetahui masa hadapan walau diberi tempoh masa panjang mereka akan kekal begitu tetapi siapa dia orang ni nabi still tak tahu siapa kafir ni so that's why nabi tidak meninggalkan lagi makkah kerana nabi meyakini ya ya nabi meyakini Uh, masih ada peluang untuk menyelamatkan walaupun Allah kata kafirun tetapi kerana Allah tak sebut siapa sebab dalam surah Hud Allah sebut siapa kafir anak Nabi Nuh isteri Nabi Nuh isteri Nabi Lut dan seterusnya so itu nombor satu ya yeah. Allah menunjukkan dia Maha menguasai, Maha mengetahui masa hadapan sehingga bila dia kata orang-orang ini kafir maknanya dalam pengetahuan Allah dia akan mati dengan mental block dengan dengan mahu kekal dengan kufur. Nombor dua, Kalau tuan-tuan faham yang kedua ini tuan-tuan faham surahul insya-Allah. Dia panggil minta maaf saya tak kompromi walaupun anda isteri saya, walaupun anda anak saya. La a'budu ma ta'budun. Saya takkan sembah apa yang kamu sembah. Dan kamu tak sembah apa yang saya sembah. Saya tidak sembah apa yang kamu sembah. Kamu tak sembah apa yang saya sembah. Pengulangan ini menunjukkan penegasan prinsip. Sunabi so, diajar... Dalam surah ini... Ya, prinsip. Walau terpaksa berkonflik dengan keluarga sendiri. Prinsip adalah prinsip. Pengulangan ini menunjukkan... Kamu tak dengar! That's why diulang. Prinsip ni benda yang mesti ditegaskan. Bukan tegaslah kalau tidak diulang. Pengulangan adalah penegasan. Betul tak? Batu ada pengulangan sampai orang baca surah ni tak tahu nak keluar ke mana. Kan? Eh? Sebab ayat tiga, ayat lima tu sama. Dan yang ketiga surah ni ajar. Saya tidak akan ada sebarang perasaan simpati. Walaupun beliau daripada keluarga saya sendiri tetapi kerana dia sudah nekat memilih kufur maka lakum dinukum waliyadin Bagi kamu pembalasan kamu tunggulah pembalasan kamu bagi saya pembalasan saya dan orang-orang beriman bersama dengan saya. So saya nak tanya apa tiga makal surah al-kafirun yang telah saya sebutkan tadi. Ya. Yang pertama ya Allah tahu siapa kafir maka dia yang paling layak mengkafirkan manusia yang kedua prinsip lebih utama prinsip agama lebih utama daripada keluarga betul perang badar tuan-tuan perang yang besar kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala ahlu badar punya kelebihan mengatasi ahli-ahli perang yang lain. Kenapa? Sebab dia perang civil war. Dia perang saudara, perang keluarga. Abu Ubaidah berdepan dengan ayah sendiri. Kan? Kita tahu cerita-cerita berkenaan. Nombor tiga. Apa saya sebut tadi? Tunggulah. Tunggu pembalasan. Lakum dinukum waliyadin. Ayat satu, dua, tiga, empat, lima, Enam. Inilah surahut tuan-tuan Surahut nak kata Ya Jangan tanya pasal anakmu Wahai Nuh Sepatutnya kau jangan tanya Bila dia tak ada dalam bahteramu Bila dia tak sambut suruanmu Untuk masuk ke dalam bahtera Yang mana kau akan pastikan Yang masuk ke dalam bahtera Hanya orang beriman Bila dia tak ada Bila dia tak ada dalam bahtera tu Itu sudah menunjukkan Dia telah buat keputusan Untuk tak percaya pada ayahnya dan tak percaya sebagaimana ibunya. Jadi dia dah buat keputusan. Okey. Sekarang kita pergi pada point number 2. Okey, point number 2. Eh dah, number 2 pun dah. Number 3. Jadi sekarang Allah Taala ambil alih apabila ya mereka telah buat keputusan ya iaitu lah pembalasan tunggulah ya maka anda sedia maklum uh, kenapa surah ini telah menyebabkan nabi beruban nabi beruban dengan surah ini tuan-tuan soalannya kenapa bukan kerana ini menyebabkan anda tak jadi baca surah hud Saya bagi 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 hint sikitlah. Ada tak cerita uban dalam Quran? Bagaimana kalian boleh rasa kalian boleh selamat? Kalau kalian kufur pada hari yang mana kalau budak tengok azab kiamat, budak tu jadi buban. Budak, kanak-kanak, bila tengok kiamat dia jadi berubah. Jadi mungkin sains, uh, sains, boleh memperjelaskan uh, tentang tumbuh rambut putih ini, kaitannya dengan perasaan takut, uh, apa lagi? Ya. Yeah apa perkataan sesuai bagi menggambarkan melihat sesuatu yang sangat menggerunkan. Mungkin sains boleh ambil peranan di sinilah saintis maksud saya tetapi Quran mengatasi sains. Quran kata bila idza syamsu kuwirat ya idza sama'u fatarat uh, semua fenomena matahari hilang cahaya bintang jatuh berguguran langit jatuh retak satu persatu seseorang yang melihat kiamat Ya gunung bertukar jadi debu air lautan melimpah panas haiwan liar duduk sekali dengan haiwan jinak bila seseorang tu melihat ya dia bukan sekadar tidak lagi memikirkan sesiapa bahkan rambutnya menjadi putih so point ayat ini adalah melihat dengan ainul yakin melihat dengan mata kepala sendiri sebelum sebelum tu tak percaya Sebelum tu tak percaya. Hari tu baru mereka melihatnya dan Allah berkata ini benar. Memang ada kanak-kanak yang kafir. Dan bila melihat kiamat jadi beruban. Jadi beruban menjelang kiamat. Ya bila kiamat terjadi budak tu tengok jadi beruban. Jadi soalan, adakah ada sesuatu dalam surah Hud yang nabi lihat menyebabkan nabi beruban? dan uban nabi hanya beberapa sahaja ya uban nabi hanya beberapa sahaja walaupun umur baginda sallallahu alaihi wasallam mencecah 60 lebih Sesudah dah bagi hin tu. Jadi agaknya dalam surah ni ada apa? Ha. Ada tiga belah kali kalimah azab. Banyak tu. Dan Nabi ni dia mengajar kita tadabur. Apa maksud tadabur? Bukan baca je membayangkan. Sebab tu, kalau kita jarang belik tafsir, hanya bergantung pada terjemahan, maka pengetahuan kita sangat permukaan. Tetapi kalau kita belik tafsir satu, tafsir dua, pergi kelas tafsir satu, pergi kelas tafsir dua, makin ramai guru, dia sangat membantu untuk nampak ayat tu macam Nabi nampak. So, Nabi dalam hal ini, dia bukan hanya sekadar Nabi tu rupanya berubah. Dia adalah soal Kayu ukur tadabu tuan-tuan. Tadabu ni dia ada kayu ko, di mana penghayatan yang mendalam sehingga berikan kesan pada fizikal tubuh, badan dan rambut. So Nabi bukan jenis baca cepat-cepat. Nabi baca perlahan-lahan sehingga beri kesan. Itu tadabu, beri kesan. Kesan bukan hanya pada hati kerana Abu Bakar As-Siddiq sedang bertanya tentang Qadishib Tah. Ada rambut putih yang Rasulullah pada kepala mu yang suci itu. Lalu Nabi mengatakan surah Hud antara surah dan surah pertama pun yang disebut yang telah menyebabkan Nabi berubat. Jadi subhanallah. Seolah-olah Nabi tengok azab dalam surah Hud macam budak tu tengok azab. Depan mata Nabi. So Nabi orang Arab, surah Hud dalam bahasa Arab. So tak ada tabir menghalang. Kita orang Melayu, surah Hud dalam bahasa Arab. Apa tabir yang menghalang bahasa? So dengan tafsir dia menghilangkan tabir bahasa. Makin banyak belik tafsir, makin banyaklah tabir-tabir itu hilang. Runtuh. Lalu anda dengan makna ayat Allah tak dihijab. Anda seperti melihat dengan Quran sendiri disebut hakul yakin. Dia lebih hebat daripada ainul yakin. Anda melihat seperti anda melihat depan mata anda. Ha gitu eh. Okey. Seterusnya kita boleh lihat macam mana ayat-ayat Al-Quran dalam surah Hud memang penuh dengan bila datang urusan kami. Ni yang saya sebut tadi Allah ambil alih urusan ni. So Nabi bila dia baca kerap benar ayat ni berulang yang garis merah tu berulang. Kalau anda duduk di tempat Nabi apa mesej surah ni? Hatta اذا jaa amruna walamma jaa amruna falamma jaa amruna falamma jaa amruna walamma jaa amruna bila urusan kami datang bila urusan kami datang kalau sampai berulang berkali-kali poin dia apa mereka juga kami akan uruskan benda ni yang nabi nak elak benda ni yang nabi nak elak selagi aku ada kudrat Biar aku uruskan mereka wahai Allah kerana nabi sangat faham bila Allah taala ambil alih sejarah beritahu apa akan berlaku. Okey. Apatah lagi dalam surah Hud bukan sekadar Allah menerangkan azab dalam perjalanan tetapi sudah terlalu hampir. Sudah terlalu hampir sangat sehingga bila Nabi kita membaca sallallahu alaihi wasallam membaca ayat 81 ni, ia memang benar Memang benar ayat ni cerita pasal kaum Nabi Lut. Di mana malaikat berkata kepada Nabi Lut. Supaya tolong keluar pada malam ini dengan ahli keluarga kamu. ya Dan jangan sekali-kali berpaling seorang pun dari kalangan kamu. ya Siapa? Nabi Lut. Jangan berpaling ke belakang. Dan dua orang anak perempuannya. Tiga orang tu je yang beriman kepada ajaran Nabi Lut selepas 20 tahun, 30 tahun menyelamatkan kaum Sodom. Tak ada seorang hampuk beriman. Maka Allah berpesan menerusi malaikat yang diutuskan. Jangan berpaling ke belakang. Kamu bertiga. Kerana azab akan jatuh pada waktu subuh. Apa maksud jatuh pada waktu subuh? sangat sunyi, tak ada sebarang tanda-tanda serangan. Kerana waktu paling sepi dan sunyi adalah subuh, tidur mati. Serangan Allah sangat mengejut. Ini satu benda kita kena fahamlah. Allah akan menyerang musuhnya dari arah yang tidak diduga. Pada waktu yang tidak diduga. Itu sifat serangan Allah. Ya, Itu sifat serangan Allah. Dan malaikat tambah tiga kalimah yang menyebabkan Nabi tak sedap duduk. Alaysa subuhu bikarib. Tuan-tuan, sentiasa kena nampak situasi Nabi dalam ayat ni. Dia bukan hanya Nabi Lut, malaikat sudah bercakap dengan Nabi Lut. Ni cerita sejarah kalau Nabi Lut. Nabi Lut telah dipesankan kepadanya pergegas, kemas barang semua walaupun kamu sudah lama hidup di sini tetapi minta maaf kena keluar. Jangan ada sebarang simpati, jangan berpaling ke arah mereka. Tiba-tiba malaikat kata, Subuh jatuh azab Dan untuk maklumat Subuh dah dekat ya Macam lah Nabi Lut tak tahu Betul tak? So maknanya bergegas Bergegas Kerana skala kehancuran besar Kalau tidak bertolak segera Takut terkena So malaikat tambah tiga kalimah Subuh dah dekat sedara So dia menambahkan Suasana agensi Emergency dan letakkan diri anda di tempat Nabi pula. What's the point? Sehingga ya, kalau kita duduk di tempat Nabi, barangkali, eh, Hazat nak jatuh esok ke? Alamak, yang tu Nabi tak boleh nak tidur. Nabi jadi tak lena kerana memikirkan Nabi lah esok. Sebab ini bukan sekadar cerita Nabi Lut. Bagi Nabi SAW, Allah sedang berbicara, menerusi Quran kepada kaum Quran seolah-olah, tak ada harapan dah diorang ni. So Nabi sangat risau dengan apa yang berlaku. Apatah lagi. Apatah lagi Allah Ta'ala menggunakan pula perkataan pada ayat seterusnya. Sijil. Tuan-tuan akan dapati sijil dalam Quran. Allah Ta'ala sebut kepada dua kaum sahaja. Satu kaum Abraha. Satu kaum Nabi Lut. Duduk sekejap di tempat Nabi bila diturunkan ayat ini. Tadi dah rasa dekat benar dah. Dari sudut masa, dekat dah subuh je lagi. Satu lagi soalan, sasaran yang siapa? Dari sudut masa dah dekat. Sasaran pun tepat. Masa dah dekat. Sasaran sangat tepat. Kerana sasaran itu adalah ayat 82. Iaitulah kami jatuhkan batu kepada kaum lud. Batu sijil, okay? Did you understand? Seolah-olah faham tak batu yang dijatuhkan kepada kaum Lut adalah batu sijil. Saya ulang, batu sijil. Kalau anda duduk di tempat orang-orang Quraisy, apa yang mereka faham? Apa yang mereka faham? Eh, batu tu ke? Batu yang kita tengok menghancurkan ka'asfin makkul. Wa arsal alaihim tayran ababil tarmihim bihajaratin min sijil. Batu yang sama. Allahu Akbar. Para ulama kita mengatakan sebahagiannya batu daripada neraka yang dibakar dengan pembakaran yang sangat kukuh. Lama sampai jadi keras. Dan boleh menyebabkan berlubang kalau terkena peluru berkenaan. Jadi pemilihan perkataan sijil menyebabkan lagi resah Nabi ini. Ini bukan batu yang tak ada pengalaman pada mata pandangan orang-orang Quraisy. Ini batu yang diorang ada pengalaman melihatnya 60, 50 tahun lepas. Okey. Sekarang, kita pergi pada nama empat. Dalam tempoh uh, berbaki uh, lebih kurang 45 minit ni. Ya? Lama kan? Penantian tu lama lagi. Okey, nama empat berdiam. Bismillah. Fastaqim kama umirtah. Ah. Ha. First oh, tunjuk logo pula dah. <laughs> logo sekolah saya dululah. Fastaqim kama umirta kama umirta. Istiqamah dengan apa aku perintah? Apa dia? Apa maksudnya? Aku ada perintah baru ni. Beriltizam dengan bersungguh walaupun aku tahu kau manusia, yang ada perasaan. Tapi dalam hal ini kena ada prinsip yang tegas. Ini bukan masalah kamu sayang ke tidak. Ini masalah mereka dengan Tuhan. Ya, mereka dengan Tuhan. Jadi anda akan dapati surah ini memaparkan perintah-perintah berhenti berdakwah. Ya, dan perintah baru keluar selain daripada berhenti berdakwah. Kita lihat Nabi Nuh alaihi salam. Tiba-tiba Allah Taala memerintahkan Nabi Nuh untuk berhenti berdakwah. Ini adalah tafsiran ayat 36. Iaitulah apa dia? dan diwahyukan kepada Nuh sesungguhnya tidak akan ada lagi yang beriman walau seorang mulai hari ini 950 tahun tak pernah ada wahyu begini bunyinya ya yeah. wahyu-wahyu sebelumnya barangkali Allah Taala hanya menyebut ramai daripada kaum yang kafir wahai nuh tetapi bila ramai majoriti sentiasa ada minoriti kan so nabi masih lagi bersemangat nak berdakwah kerana Allah taala kata majoriti tidak beriman minoriti masih ada so saya kena stay di sini ayat ni kata mulai detik ayat ini turun mulai wahyu ini turun takkan ada seorang pun akan beriman. Apa maksudnya? Walau seorang pun takkan ada yang beriman. Apa maksudnya? Maksudnya sudah tidak lagi keperluan untuk buka mulut kerana Rasul bila buka mulut adalah untuk tujuan memasukkan iman ke dalam hati manusia walau seorang. Selepas ratusan tahun walau seorang is okay. Dan Nabi Nuh tak ada masalah pun selepas ratusan tahun seorang dua je masuk Islam. It's okay. Tetapi ayat ini sangat rare. Pelik benar ayat ini bagi Nabi Nuh. Iaitulah mulai hari ini tak akan ada seorang pun beriman. Walau seorang. Walaupun orang tu kau letakkan harapan. Tetapi hari ini adalah pengisytiharan. Orang yang kau harap itu pun dalam pengetahuan Allah. Dalam pengetahuan Allah yang masa masa pun tunduk kepadanya. Tak ada. Kau harap sesuatu yang palsu sebenarnya. So tidak ada harapan. So ini memberikan tafsirannya adalah okey. Masa dakwah sudah tamat kerana tujuan berdakwah adalah memasukkan iman. Bila Allah Taala umumkan, maka ini bermakna berhenti. Dan Allah Taala berkata, "Fala tabta'is bima kanu yaf'alu." Mulai hari ini, ya, mulai hari ini kamu jangan ada sebarang perasaan, duka cita dengan apa yang mereka akan lakukan. So, okay. ayat ni kita boleh bahagi pada dua bahagian. Bahagian pertama seperti, Ya Allah, kesian dekat diorang. Ya? Allah telah memerintahkan agar berhenti berdakwah. Ya? Dalam pengetahuan Allah, tak ada seorang pun akan beriman. Jadi seolah-olah bahagian pertama ayat ini Uh, menunjukkan seolah-olahnya uh, Allah yang menentukan siapa beriman siapa tak beriman. Dah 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 Allah Taala kata takkan ada yang beriman patutlah tak ada lagi yang beriman sebab Allah yang menentukan. Astagfirullah. Jangan kata begitu. Jangan kata begitu. Jangan kata patutlah tak ada orang beriman, patutlah yang beriman sedikit kerana rupa-rupanya Allah yang menentukan. Allah yang memberikan wahyu. Ha, baca sampai habis ayat tu. Bahagian kedua ayat ini akan menunjukkan kenapa Allah Ta'ala kata takkan ada yang beriman. Sebab kau tengok apa orang buat kepada kau lepas ni. Kau tengok apa yang mereka akan buat kepadamu selepas ini, itu bukti judgement aku adil. Judgement aku sangat tepat. Maka jangan salah faham dan salah tafsir sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai hakim uhkimat ayatuhu ayat 1 surah ni dia jatuhkan hukuman berapa ramai hakim-hakim di dunia bila menjatuhkan hukuman ada je yang tak puas hati betul tak termasuk kita kadang kerana tidak memihak kepada keluarga kita barangkali tetapi hukuman Allah jangan guna logik kita kerana masa depan dalam pengetahuan Allah bukan dalam masa dalam dalam kudrat kita. Jadi bahagian pertama seolah-olah apa yang saya telah jelaskan tadi tapi bahagian dua kata kalau kau tak percaya jasman aku tepat, kau tengok orang akan buat apa kepada kamu selepas ini. Itu bukti mereka sudah benar-benar mental block. Iaitulah cerita baginda membina kapal. Anda bacalah sendiri surah Hud. Pemimpin-pemimpin rakyat datang dan mereka cakap apa pada Nabi Nuh masa bina bahtera. Tak ada dalam Quran, cerita mengejek dan memaki Nabi Nuh masa bina bahtera tak ada dalam Quran cerita kaumnya mengejek memaki Nabi Nuh tengah bina bahtera tuan-tuan bina bahtera bukan waktu yang singkat hari ini anda boleh bina perahu boleh bina bahtera dengan waktu yang singkat kerana ada pengalaman-pengalaman dan kepakaran-kepakaran wasna adalah membina tanpa pengalaman membina daripada zero ia memerlukan masa yang panjang. Barangkali bertahun-tahun, berbelas tahun kerana ini membabitkan kayu apa nak guna. Nak tampal kayu guna apa, paku-paku macam mana nak buat. Jadi, sepanjang tempoh yang lama membina bahtera, lepas seorang-seorang lawatan sambil belajar. Dan setiap seorang datang kata, ala kesian lawan tua ni, tak ada benda lain ke nak buat. Itu bukti jasman Allah tadi. Allah mengatasi masa depan. Sebab tu dia kata memang takkan ada yang beriman. Dengan membina bahtera memang menambah tentangan. Dengan membina bahtera makin jelaslah bahan untuk orang-orang kafir kata apa? Gila. Orang tua ni gila. Hari ini adalah buktinya. Kau lihat dia buat apa di musim kemarau begini. Dia buat bahtera. orang gelap. Jadi subhanallah kan. Dan bila Nabi Nuh membina bahtera dengan wahyu Allah. So, semua orang-orang yang bernama saintis kena ingat. Bila mereka berjaya membina sesuatu daripada zero, ya wasna' Sebenarnya, wa wahyina dengan ilham daripada Allah. Ya, sedih. Orang yang rasa dia pintar dengan teknologi tertentu, dia tidak sebut Alhamdulillah. Ilham itu datang daripada Allah. Ya, Uh, wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashuun antara tanda-tanda kebesaran kami kami pikul zuriat mereka dalam kapal yang penuh muatan yakni bahtera nabi nuh wa khalaqna min mithlihi ma yarkabun dan kami sebenarnya yang menciptakan kapal mirip bahtera Nabi Nuh yang boleh menyebabkan mereka berlayar. Seluruh kapal-kapal yang ada hari ini sebenarnya ia mematuhi peraturan-peraturan untuk terapung di lautan yang mana peraturan-peraturan itu telah diselidik oleh Nabi Nuh. Semua kapal-kapal yang ada pada hari ini sebenarnya walaupun mereka tidak pernah nampak bahtera Nabi Nuh tetapi sebenarnya prinsip-prinsip pembinaan bahtera selamat adalah selari dengan bahtera Nabi Nuh. Tetapi ramai anggap ini hasil saya. Ini brand saya. Ini teknologi negara saya. Mereka lupa. Wahala kena. Kami bagi ilham. Sampai hati tak terima kasih kepada kami. Ya, nampak di situ. Eh? Okay. Dan bila kamu bina bahtera ini, ya la tukhatibni fil ladina zalamu ya Allah Taala bagi pesanan awal, awal sebab Allah tahu masa depan apa dia masa depan <laughs> dia akan tanya pasal anak dia sedangkan Nabi Nuh sudah diperingatkan mulai hari ini bila bahtera selesai dibina bawa naik semua orang beriman so siapa yang beriman akan naikkan sebab dia beriman Beriman ni maksudnya Walaupun anda belum nampak tanda-tanda banjir besar. Tetapi kerana beriman, anda follow. Naik je lah. Naik je. Jadi antara yang tidak beriman dan tidak percaya bahkan gelak kepada ayahnya adalah isterinya dan anaknya. Ya? Tapi Allah Ta'ala kata, bila kamu dalam bahtera nanti, jangan bercakap dengan saya tentang orang-orang yang zalim. Tetapi nanti anda akan dapati, Nabi Nuh, Ya Allah, apa kesudahan anak saya sebenarnya? Itulah ya sifat manusiawi. Dia terlupa bukan dosa dia dia cuma terlupa macam Nabi Adam dia makan buah khuldi bukan sebab dia nak makan buah khuldi dia terlupa kerana distraction yang dilakukan dengan jayanya oleh iblis ya okey itu uh, cerita tentang uh, mental block kaum Nabi Nuh ya dan adanya perintah baru iaitu bina bahtera. Okey. Kalau saya tanya, apa pula perintah baru fastaqim kama umirta kepada Nabi Hud? Okey, kalau Nabi Hud, saya rasa clear. Keluar waktu subuh. Ini perintah baru. Kalau Nabi Hud? Perintah baru kepada Nabi Hud adalah hari ini. Hari terakhir kau berada dengan negara Ad, kaum Ad, ya di selatan tanah Arab. Bagi ucapan perpisahan. Apa ucapan perpisahan? ucapan ini sangat rare tuan-tuan. Dan ini antara sebab nama surah ni surah Hud. Sebab ucapan ni. Tuan-tuan, puan-puan sekalian. Hari ini hari terakhir saya berdiri di hadapan anda. Mudah-mudahan ada yang mendapat hidayah dengan ucapan saya ini. Saya ingin mencabar semua yang ada di sini. Khususnya pemimpin-pemimpin kaum Ad yang tubuhnya gagah perkasa di hadapan kita sekarang. Jumlah kalian begitu ramai, barangkali 30-40 orang pemimpin-pemimpin kaum Ad. Ya? Saya dengan ini seorang diri sahaja mencabar kalian untuk membelasah, memukul dan buat apa saja kepada saya sekarang. Ini ucapan yang rare. Ini ucapan cari gaduh ini. <laughs> Ini ini ini, ini tak, tak ada unsur ya qaumi. Ya qaumi tak ada unsur tu dah. Sebab ini perintah Allah. So Nabi follow. Dan kalau Nabi guna logik dia boleh ditimpa bahaya tak dengan ucapan provokasi begini. Ha, kalau anak kita kena buli kat sekolah dia buat ucapan ni. <laughs> Kepada pembuli-pembulinya. Ha. Ya, fakiduni jami'a. Ah. Jami'a ah, maknanya ramai benar ya pemimpin-pemimpin kaum Ad yang bertubuh gagah perkasa ya masya-Allah ramai. Beginilah kerana ramainya kamu jadi buat mesyuarat. Sebab ramai. Kerana ramai barangkali ada pandangan-pandangan yang lebih baik. Ya, saya cadang buat mesyuarat elok-elok untuk tipu daya saya. Untuk timpakan keburukan kepada saya. Silakan buat mesyuarat tolong bila ada keputusan jangan bertangguh lagi. Tu dia. Dah ada keputusan jangan ragu-ragu bertindak segera okey itu kan mesyuarat yang baik pelaksanaannya bergegas begitu dia bagi nasihat orang yang tak yakin pada pemeliharaan Allah tak akan berani lafaz begini betul tak so ini tahap keyakinan Nabi Hud dia menampakkan surah ini pasal apa that's why nama surah ni surah Hud walaupun cerita Nabi Hud 10 ayat je Sedangkan cerita Nabi Nuh 24 ayat. So macam tak logik nama surah ni surah Hud. Patutnya surah ni surah Nuh. Surah Nuh pun ada dalam Quran. Dan mendukacitakan bagi orang yang bernama sejarawan. Surah Nuh hanya melaporkan satu babak sahaja. Babak Nabi Nuh berdoa bila Allah kata berhenti berdakwah. Dia luah pada Allah. Semua tu dalam surah Nuh. Tak ada cerita dia dengan anaknya dalam surah Nuh, tak ada cerita benar bahtera dalam surah Nuh. Sepatutnya dah nama surah Nuh, everything is there. Ya. Semuanya ada di situ. Dan terang-terang dia kata, ya, buatlah apa saja pada saya. Saya ada Allah, kalian ada siapa? Perkataan tawakal, perkataan wakil kerap sangat dalam surah ni. Tuan-tuan, ini tips penting. Perkataan apa yang kerap berulang, dia memberitahu makna surah. Maknanya nabi-nabi ni, -Nabi ya, bila keluarga sendiri, dia ada satu prinsip tak apalah saya serahkan urusan mereka pada Allah, saya tak nak fikir dah. Kalau saya fikir dengan fitrah naluri keluarga, saya akan bersimpati, saya serah pada al-wakil. Tawakkaltu 'ala Allah. Memang serah bulat-bulat pada Allah, maknanya dia takkan youtan dia tak akan berpaling dia tak akan menyesali apa yang telah dilakukan ini nama tawakal jangan menyesal yakin apa pun terjadi dengan hikmah yang maha bijaksana ini maksud tawakal anda benar-benar bersangka baik Allah punya keputusan yang terbaik walaupun anda ada keputusan sendiri okey okey lihat pula syuaib alaihi salam tengok ucapan dia ucapan dia dia kata bukan bukan dia kata ya kaum dia kata so bila ucapan kaum Nabi Shu'aib ni Di fasa empat dakwah Apa fasa empat tadi? Fasa akhir Apa dia fasa akhir? Mental block Mereka kata begini Shu'aib beginilah, beginilah Kau dengar elok-elok Tuan-tuan nampak tak tu, macam mana kaum-kaum ni buat kesimpulan dah Mereka bagi markah kepada prestasi para Nabi Mereka dah menunjukkan mental block diorang Beginilah kau dengar elok-elok Wahai Shu'aib, wahai Shu'aib Dengar elok-elok ni Kami nak cakap elok-elok ni Kami tak faham kau cakap apa <laughs> Kami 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 cuba faham tapi kebanyakan apa yang kau cakap kami tak faham. Ini dalih dan alasan. Nak suruh just nak kata tak ada faedah dah. Tak ada faedah kau cakap, kau buka mulut ni tak ada faedah. Lebih baik kau berhenti bercakap. Uh, kalau tidak kerana keluargamu kami bunuh kamu. Kalau tidak kerana keluargamu kami rejam kamu. Jadi ini menunjukkan Shu'aib AS, orang kenamaan. Ibu ayah mereka barangkali pemimpin besar kaum Madian. So, pewaris kepada ayah ini, tiada lain, tiada bukannya adalah Shu'aib. So, Nabi Shu'aib menjadi harapan. Ya, Jadi, kaum hormat Nabi Shu'aib. Ya, kerana dia adalah orang harapan ayahnya untuk memimpin kaum Madian. Lalu mereka berkata... Kalau tak kerana ayah kau... Mak kau... Family kau... Orang-orang diraja... Orang-orang kenamaan... Dah lama dah kami belasah kau. Tetapi kamu... Uh, tapi tuan-tuan tengok jawapan Nabi Shu'aib. Wahai kaumku. Adakah keluarga saya... Status saya sebagai orang kenamaan... Anak raja... Itu kalian... Ya... Pandang... Ya... Lebih besar... Daripada... Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksud ayat ni adalah nak bagi alasan untuk tidak berani uh, menimpakan apa-apa kepada saya ya iaitu lah kononnya saya ni anak raja lalu kalian tak berani nak rajam saya. Sebenarnya itu alasan saja. Kalian baliklah, kalian buat apa saja. Sebab kalian tak berani buat sebab apa? Sebab apa kalian tak berani nak rejam saya? Jangan nak bagi alasan saya nak raja lah, bla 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 bla. Kalian tak berani sebenarnya. That's the point. Sebab kalian letak Allah kat belakang. Itu ayat tu, seterusnya. Kamu letak Allah kat belakang, maksudnya apa? Aku sampaikan tentang kuasa Allah, kalian buat dek, tetapi sebenarnya kalian tidak berdusta bahawasanya aku diutuskan dia. Apa-apa jadi pada aku, dia akan ambil alih. So, sebenarnya tak payah nak cakap benda yang bukan hakikat sebenar. Hampa takut sebenarnya. Kalau aku direjam oleh kalian, Allah akan rejam balik kamu. So tak payahlah nak bagi alasan aku anak raja lah bla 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 bla. Okey. Itu antara ucapan perpisahan Nabi Shu'aib lah. Dan ini antara ayat yang famous ya. Uh, yang sentiasa juga menjadi ayat kekuatan saya lepas ceramah di mana I'm doing my best I'm doing my best tapi akhirnya mereka sudah mental block. Mereka sudah tutup fikiran mereka, apakah daya, wahai Allah? So ini ucapan agar kita ada kekuatan. Bila orang yang kita sayang sudah letak mental block, apa dia? Kau cakaplah apa pun, ya. Tak yalah nak tunjuk baik kat kita orang, ya. Kita orang tak dengar apa-apa kau cakap. Semua ayat-ayat kau kaum terdahulu berulang sebenarnya tanpa disedari. Kan? Contoh Uh, apa tadi kami tak faham lah kau cakap apa itu bukan hanya ucapan kaum Madian sebenarnya ya cuba tuan-tuan dakwah pada kawan baik tuan-tuan ya dulu kawan baik tapi sekarang mungkin dia jadi orang kaya ke barangkali barangkali dia orang kaya ke ya, cuba terai cakap dan cuba tengok respon dia ya dia kini dia takkan lari daripada mana-mana ayat-ayat kaum terdahulu. Antaranya, kau cakap apa sebenarnya? Aku tak fahamlah. Ma nafqahu kathiran mimma takul. Ayat kaum Madian sedang berulang di hadapan anda. Ataupun uh, ayat yang kita lalu tadi apa di antaranya tadi. Jadi, sedar tak sedar dialog-dialog ni hidup tak? Dialog-dialog ni hidup. Jadi bila anda berdepan dengan suasana begini, ya, tuan-tuan kena kekal dengan prinsip, ya. Saya tidak mahu melainkan kebaikan sahaja kepada anda. Ya, ini prinsip dalam hatilah. Supaya anda jadi orang yang tenang, Ya, tidak marah kepada madu'u yang telah tutup minda mereka. Ya, dalam hati anda kata ataupun anda mengadu pada Allah, Wahai Allah, saya telah lakukan yang terbaik namanya islah, kebaikan. Kerana kerosakan dalam dirinya terlalu banyak, Wahai Allah. Ya, dalam kadar yang terbaik saya lakukan. Mas tata'atu, I'm doing my best dengan pelbagai cara tetapi saya faham satu perkara pada hari ini hidayah di tangan Allah taufik di tangan Allah saya hanya boleh buka pintu ya saya eh, saya hanya boleh bercakap tetapi akhirnya taufik ini hanya milik Allah dan kepada Allah saya mengharapkan ya kepada dia agar dapat hidayah tetapi kalau Allah taala tidak beri hidayah itu menandakan Allah tidak beri hidayah kerana dia dah membuat pilihan So hati-hati bila kata Allah tak beri hidayah. Kerana Quran memang kata Allah tak beri hidayah. Kerana Quran kata dia memberi hidayah pada sesiapa yang disuka dan dia menyesatkan kepada sesiapa yang disuka kan. Ayat tu boleh disalahfaham kan? Yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Patutlah orang sesat sebab Allah yang menyesatkan. Ha jangan kata begitu. Surah Hud mengajar kita Allah akan sesatkan orang yang sudah abramu nekat tekat dah buat mental block dan berkata kau cakap apa pun kami tak akan dengar. Seorang so, yang telah membuat keputusan begini barulah Allah taala memudahkan jalan kehancuran dia. Nauzubillah. Okey. Dan ini yang saya sebut tadi Suratul Kafirun, dia mirip sangat dengan Suratul Kafirun ucapan Nabi Duait beginilah. Pada hari ini hari terakhir saya berdiri di hadapan anda saya ingin berkata wahai kaum saya buatlah apa yang kalian sudah buat. Saya pun akan buat kerja saya ya dan kita lihat akibatnya lakum dinukum waliyadin fasawfa saufa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi wa man huwa kadhib. Ya subhanallah. Okeylah yang terakhir tuan-tuan yang terakhir dalam tempoh uh, 30 minit lagi ya. <laughs> uh, kalau lagi awal insya-Allah kita cuba habiskan lebih awal. Tak ada mikrofon ni sakit tekak kan, tuan-tuan. Para anbiya diperintahkan dengan perintah baru. Ya, diperintahkan dengan perintah baru. Bismillah. Apa perintah baru? Jangan simpati. Tetapi apa berlaku pada Nabi Nuh alaihi salam? Apa yang berlaku pada Nabi Nuh? Baginda bersimpati. Tetapi jangan salah tafsiran niat Nabi Nuh. Nabi Nuh bersimpati bukan atas dasar dia tu anak saya. Dia bersimpati kerana mendapati anaknya bersendirian. Tidak bersama dengan orang-orang kafir. Lalu ditafsirkan Nabi Nuh. Barangkali dia bertaubat. Okay, mari kita lihat ayat ini sepenuhnya. Bahtera itu berlayar dalam ombak setinggi gunung. Subhanallah. Ombak setinggi gunung. Ombak sahaja setinggi gunung. Macam manalah kapal tu survive? Dengan ombak setinggi gunung. Boleh menghempas tak bahtera tu? Boleh hancur bahtera tu dihempas ombak satu. Yang kedua, bahtera tu nak pergi mana? Kalau ombak setinggi gunung mengatasinya, tak lagi mana? Memang bergantung pada ombak tu. Ombak pergi mana? Pergilah ke situ tapi surah ni kata kami dah tetapkan destinasinya adalah Judi. Ini satu-satunya surah dalam Quran yang Allah sebut nama destinasi pendaratan bahtera Nabi Nuh. Tuan-tuan tak jumpa sebenarnya cerita dalam Quran bahtera tu pergi mana? Rupanya surah ini ya memberitahu directly kami ada rencana bagaimana Bahtera itu akan ke Gunung Judi. Sila buat kajian sejarah. Kalau berminat, jarak uh, kawasan atlas Quran sangat baik. Saya tidak pasti ada ketidak di situ. Uh, abang, abang. Uh, uh, abang ambilkan atlas Quran Bang, Abang nampak sebenarnya. Atlas Quran. Yes! Ini antara buku yang baik. Minta maaf abang tangan kiri Eh. Ini antara buku yang baik untuk dapat gambaran lah. Ada pendapat-pendapat yang saya kira boleh diteliti dan dibincangkan semula. Tapi sekurang-kurangnya ada gambaran. Uh, jarak perjalanan daripada lokasi dakwah Nabi Nuh dengan lokasi pendaratan kapal beliau baginda alaihi salam. Idris Nuh. No. Nuh no people Bukit Judi. Jauh tak jauh tu. Mesopotamia punya area, Eiro Euphrates, a uh, uh, Iraq punya area, a uh, Iraq punya area dengan uh, area Turki. Judi, Banjaran Ararat. Ombak setinggi gunung pun. Hari ambilkan. Ombak setinggi gunung pun tapi kalau dah Allah Taala akan jaga peti Nabi Musa tu, mana pun dia akan sampai istana Firaun. Tak biar risaulah. Sunat katanya wa ayatul lahum anna hamalna kami yang akan menguruskan bahtera berkenaan. Ombak setinggi gunung logiknya bahtera boleh hancur. Ombak setinggi gunung bahtera boleh ke sana kemari tak tentu hala. Dan kita kena ingat bahtera ini dibina oleh orang yang tiada sebarang kepakaran dalam dan tiada sebarang pengalaman membina bahtera dan tidak ada manusia pernah membina bahtera. Ia boleh terdedah kepada first trial yang boleh berlaku errors di mana-mana. Masalah teknikal di mana-mana. Tapi akhirnya survive. So, point, point saya yang sebenarnya adalah bila baginda berlayar dengan bahtera, dengan orang-orang beriman dan binatang-binatang di dalam bahtera, tiba-tiba Allah takdirkan Allah takdirkan baginda terserempak dengan anaknya lalu baginda memanggil anaknya ya ya bunaya wahai anak anda yang ayah sayang irkam ma'ana ayo mari naik dengan ayah jangan sekali-kali bersama dengan orang kafir itu Maka untuk faham ayat ni, orang kafir ni duduk di mana? Al-kafirun. Jangan bersama dengan orang-orang kafir tu. Orang kafir-kafir, orang kafir itu berada di mana sekarang ini? Berada di Jibal lah. Ombak tu tak sampai lagi puncak gunung. Ia seperti setinggi puncak gunung tapi tak sampai lagi puncak gunung. Kafir tengah berkumpul ke atas Nuh. Dekat atas Nuh, nu. sebab mereka percaya apa yang Nuh kata tak benar. Tetapi puncak gunung barangkali boleh selamat. Air tak ada sampai ke atas sana. Sebab tu orang bila tsunami, tsunami, tsunami orang lari pergi mana? orang cari tempat tinggi kerana logik air tak sampai kot ke situ tetapi ya yeah, uh, kenapa Nabi Nuh ajak anaknya naik bahtera adakah bagi dia simpati ya yeah. bagi dia simpati tetapi adakah simpati itu dasarnya kronisma Kenapa baginda tidak melakukan kepada orang lain seperti isterinya? Kenapa tak cari isterinya juga keluarganya bahkan ya individu yang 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 saya rasa disayangi oleh Nabi Nuh. Kenapa kenapa baginda mengajak anaknya naik bahtera? So bulatkan perkataan mazil. Ramai orang terlepas pandang lalu salah tafsir Nabi Nuh. Ya, kononnya dia terlalu sayang pada anaknya. Lalu dia mengajak anaknya. No, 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 no. Dia tak akan langgar perintah Allah Ta'ala tadi. Apa dia perintah Allah? Orang yang beriman sahaja akan naik ke dalam bahtera. Okey? Orang yang beriman sahaja. Tetapi ma'zil, artinya anak itu bersendirian. Anak itu terpisah daripadanya. Ha, terjemahan kekadang dia tak bagi nampak. So kena belik tafsir terpisah daripada nya. tu merujuk pada mana? Nya tak ada dalam ayat Quran. Wa kana fi ma'zilin. Dia sedang bersendirian terpisah daripada kaumnya. So bila anak kita tak duduk dengan orang kafir, dia ada satu sudut dia duduk dan tak pergi dengan orang kafir tu, ini menandakan barangkali dia dah tak ikut orang kafir. Orang kafir kata, kita boleh selamat sebenarnya dengan pergi ke puncak gunung. Dan dia tak pergi Dia ma'azil Dia uzlah Dia ada satu tempat Dia duduk kat situ so, so ayah mentafsirkan Eh barangkali dia sudah bertaubat Sebab kalau dia tak bertaubat Dia sudah bersama dengan orang-orang kafir Memang ayah percaya Itu pun anaknya sebelum ni Tapi itu sebelum ni Tapi sekarang Dia berasingan Barangkali dia bertaubat Dan taubat sebelum azab turun Pasti diterima Maknanya masih ada peluang Bagi Nabi Nuh Tapi akhirnya Jawapan anak Menunjukkan kebenaran Allah berkata sebelum ini. Kebenaran Allah bila berkata sebelum ini apa dia? La tuhatibani bila kamu dah bina bahtera dan orang-orang dah mula naik di atasnya, jangan bercakap apa-apa lagi tentang orang selain di atas bahtera. Tetapi Nabi arlah nabi, dia manusia kadang terlupa, lalu akhirnya baginda Kita kena faham suasana agak Suasana agak celaru, cemas, macam-macam benda sedang berlaku kerana ini adalah peristiwa banjir besar. Lalu jawapan anak membenarkan firman Allah. Iaitulah anak menjawab, e, saya sebenarnya uh, tidak berminat dengan bateraya. Saya sebenarnya on the way. Saya dalam perjalanan pergi ke gunung tu. So bukan dia tak nak pergi ke gunung tu kerana tidak lagi bersama dengan orang kafir. Dia dalam perjalanan. InsyaAllah Dia tak sebutlah insyaAllah Ya puncak gunung ni akan selamatkan daripada air lah Ya Kita akan survive Kami akan survive Segala apa yang kamu kata hari ini Orang yang percaya kepada ajaranmu sahaja akan selamat Itu tak benar Lalu akhirnya tiba-tiba Ombak -tiba, memisahkan Apa maksud ombak memisahkan Nuh alaihi salam tidak mengetahui adakah anaknya tenggelam atau survive. Yang kedua, Nuh tidak jelas. Ya, seandainya ya anaknya ini tenggelam adakah kerana uh, okey ombak memisahkan kedua-duanya apa hikmahnya tuan-tuan kenapa dialog tu tak tamak di situ ataupun kenapa tidak Allah Taala jadikan anak tu tenggelam depan mata ayah ombak samba dia ke dia mati depan mata ayah tetapi ombak memisahkan dialog berkenaan ombak tu memutuskan dialog ayah dengan anak kenapa jadi begitu so anak tu tak tahu apa status dia mati ke hidup ke macam mana tetapi jawapan anak tu sebenarnya sudah cukup dengan jawapan anak kau dah tahu dah kesudahan anakmu sebenarnya sama dengan orang kafir dan sepatutnya tidak jadi isu Ya? ya itulah jawapan yang menunjukkan dia tidak percaya dan tidak beriman dan dia kafir dan dia tenggelam ya okey itu antara babak-babak yang menjelaskan perintah jangan bersimpati so ya Rasulullah so cerita tu tuju pada nabi eh ya? ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah kau lihatkan benarnya Allah bila Allah kafirkan orang Antara yang kafir adalah mereka yang tak naik bahtera denganmu pada hari ini. Dan jawapan anak menunjukkan memang dia kafir. So Allah Ta'ala benar. So jangan ada perasaan simpati walaupun kepada anak sendiri. Dia telah membuat keputusan. Okey last sekali tuan-tuan. Ya memanglah tadi point last. Tapi ada cerita yang last. Cerita Nabi Ibrahim. Ya, cerita Nabi Ibrahim. Semuanya ke arah tema yang tadi. Okey, apa nombor lima tadi? Allah beri perintah baru, agak keluar ya. Tetapi yang paling penting adalah wala tatghau fastaqim kama umirta wala tatghau. Jangan melampau batasan Allah, iaitu lah orang yang aku hukumkan kafir kerana memilih untuk kafir, kau jangan simpati pada kekufuran dan orang kafir begini. Jangan simpati. Kau kena utamakan ya Allah lebih daripada keluarga. Nah sekarang cerita Nabi Ibrahim menyebabkan kita lebih clear. Iaitulah malaikat datang ke rumah Nabi Ibrahim. Malaikat datang dalam rupa paras manusia dan mereka sebenarnya malaikat yang dalam perjalanan untuk memusnahkan kaum Lut, kaum Sodom. Jadi direngkaskan cerita uh, malaikat dalam rupa paras manusia tidak disedari mereka malaikat oleh Nabi Ibrahim. Dan uh, Sarah menyajikan hidangan yang enak tetapi tetamu-tetamu ini yang belum jelas uh, mereka rupanya malaikat pada mata pandangan uh, suami isteri ini. Jadi mereka tidak jamah makanan ini. Jadi uh, ketakutanlah Ibrahim dan Sarah. Sehinggalah malaikat mengumumkan sebenarnya kami adalah malaikat. Kami datang untuk mengumumkan Sarah mendapat Ishak dan selepas Ishak Yakub. Okey. Dan kami sebenarnya dalam perjalanan menuju kepada kaum Nabi Lot. Jadi kegembiraan Nabi Ibrahim tak lama mana pun iaitu ya lah alhamdulillah ya saya dapat Ishak. Ishak akan dapat Yakub, terima kasih atas uh, pengumuman itu. Ish, itu pengumuman besar tu. 100 tahun umur Nabi Ibrahim. 90 tahun umur Sarah. Berkahwin barangkali umur 30. Berapa tahun tak dapat anak. Tiba-tiba malaikat mengumumkan dapat anak. Bukan itu pengumuman besar. Yang sepatutnya dah tak pandang dah, tak payahlah bawa cerita berita sedih tu. Tadi kamu kata ada berita su berita, berita suka berita duka kan? Ha, tak payah sebutlah berita duka sebab aku dah terlalu seronok dengan berita gembira ni. Tetapi Nabi Ibrahim yang berita gembira tu pun dia tak lama sangat gembiranya. Padahal kalau kita duduk di tempat Nabi Ibrahim Dapat anak pada umur 100. Dapat anak pada umur 90. Mandul daripada umur 30. Mana tak melompat huri-huri tuan-tuan. Tetapi Nabi Ibrahim tak lama mana dia gembira. Dia risau satu benda. Apa berita duka tadi? Kaum Nabi ni. Ulang balik. Oh, itu Dan dan Allah rakamkan Nabi Lut hanya dalam surah Hud. Tak ada dalam Quran Nabi Ibrahim meminta agar please bagi tempoh kepada Lut. Tolonglah jangan tergesa-gesa menjatuhkan azab kepada mereka. Seolah-olah seolah-olah kedatangan malaikat ini bagi Nabi Ibrahim malaikat yang nak jatuhkan hukuman. Seolah-olah begitu. Lalu Nabi Ibrahim seperti meminta agar Uh, boleh tak bagi masa? Please lah, please. Barangkali kalau diberi tempoh setahun dua, akan ada yang beriman. Akan ada yang beriman. Nabi Nabi Ibrahim ni tuan-tuan, dia ada sifat halim. Apa maksud halim? Tak boleh nampak orang lain susah. Dia tak boleh nampak ada orang lain ditimpa keburukan. Lalu, ini ini simpati ketidak ni. Saya nak tanya ni. Ini simpati ke tidak ni? Nabi Ibrahim ni simpati ke tidak? Macam Nabi Nuh tadi, simpati tak pada anaknya. Dan sekarang Nabi Nuh simpati tak pada kaum Saddam. Yujadi luna fi kaum Lut. Maksudnya apa? Beri tempo kepada kaum Lut. Barangkali kalau ditambah sedikit tahun, mereka boleh... Siapa tahu seorang dua akan beriman? Jangan tergesa-gesa. Nabi Ibrahim bagi peringatan pada malaikat. Jangan tergesa-gesa. Ini simpati kan? Apa nombor Nuh punya tema tadi? lah tak teru. jangan bersimpati mereka memilih untuk kafir kalau aku tambah 950 tahun mereka akan kekal begitu that's why cerita nombor 1 dalam surah yang panjang ini cerita kaum yang Allah panjangkan umur nak ajar apa dia? manusia ni kalau kafir bagilah 100 tahun 900 tahun dia akan kekal mental block begitu so tak ada makna dah bagi umur panjang ni pada manusia bagi umur pendek je kerana kalau beri umur panjang lebih dahsyat kekufurannya ya jadi ini ucapan malaikat yang mengajar kita nombor 5 ya Ibrahim arid an hada stop talking about this ini bukan adab jangan cakap begitu Berpalinglah daripada usul tergempamu kepada kami. Tarik balik statementmu itu. No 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 no. Ini bukan kami, ini urusan Tuhan kamu. Dia bagi rezeki kepada kamu dengan adanya generasi daripada Ishak Yakub. Dan siapa Yakub? Surah selepas Hud cerita dengan lebih terperinci. Apa surah selepas Hud? cerita tentang anak-anak Yaakob. Yang mana mereka adalah generasi penyelamat manusia. Nabi-nabi kebanyakannya, majoritinya datang daripada Al-Asbab. Iaitulah 12 orang anak-anak Nabi Yaakob. Yang menjadi Nabi hanyalah Nabi Yusuf. Tetapi lagi 11 adalah orang-orang Salih. Dari keturunan mereka lahirnya Dawud. Dari keturunan mereka lahirnya Musa. Saya study genealogy Musa. Musa dikaitan yang humbang Nabi Yusuf dalam telaga keturunan Daud ada, ketu, ada keturunan Nabi Daud ada kaitan dengan Yahumban Nabi Yusuf dalam telaga. Semuanya semuanya moyang mereka ada masalah. Tetapi masalahnya hanya masa kecil saja. Akhirnya kerana tarbiyah Yusuf yang sangat bijaksana, mereka jadi kaukaban. Jadi bintang yang cerah orang-orang soleh. So, kami bagi rezeki kepada kamu Ibrahim, ya, dengan anak-anakmu akan jadi para ambiat. Anak cucu cicip menjadi para ambiak. Kami bagi rezeki kepada kamu. Dan kami putuskan rezeki kepada orang belah sana. Tak layak mereka hidup atas muka bumi. Dengan perangai melakukan perbuatan homoseksual begitu. Bukan sekejap Lut diutuskan. Sudah berpuluh tahun Lut memberikan peringatan. Tetapi mereka sudah mental block. Bacalah cerita Nabi Lut. Ya. Dan. Akhir sekali. Ya. Uh, Nabi Lut. Nabi Lut diperintahkan oleh malaikat yang sama jangan berpaling ke belakang bila kalian bergerak. Okey, ramai yang mentafsirkan begini. Antara yang bersama dengan Nabi Lot keluar daripada negara Sodom adalah isterinya. Cuma ni isterinya berpaling ke belakang. Dengan isteri-isterinya terkena azab berkenaan. Itu tafsiran yang kurang tepat sebab kalau anda kata begitu bermaknanya isterinya beriman dan kerana dia beriman Nabi Lut ajak tetapi tiba-tiba dia, dia dia nak tengok azab dia berpaling ke belakang Walayal yaltafi larangan Allah tapi dia berpaling ke belakang lalu dia beriman tetapi kerana tengok dia kena azab macam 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 peliklah macam, macam... Eh, takkanlah tengok. Dia beriman sebelum ni. Maka dalam hal ini, kita kena berhati-hati. Sebenarnya, kalau kita lihat uh, surah At-Tahrim, dia dah khianat lama. فَخَانَتَهُمَا Dia tak beriman sebelum Nabi Lut bertolak lagi. Ya? Jadi... Dia tidak termasuk daripada orang-orang yang keluar pada waktu malam berkenaan. Isterinya memang tak ada. So, uh, ilam ha, Ini, ini ini seni membaca mentafsir Quran lah. Kecuali isterimu. Kecuali isterimu ni merujuk kepada berpaling ke merujuk kepada orang yang dihancurkan. Ramai yang kaitkan kecuali isterimu ni adalah mereka yang yang ada kaitan dengan perintah berpaling. Maknanya orang yang telah meninggalkan negara Sodom diperintahkan jangan berpaling antaranya isterimu tetapi dia berpaling kesian kat ke dia dia kena musibah tu. Macam pelik benar cerita tu. Tetapi illam ra'ataka ini merujuk kepada semua akan hancur uh, fa asri bi ahlika min al-laili uh, sesungguh apa ini? ayat-ayat sebelumnya menunjukkan kaum Nabi Lut akan dimusnahkan ya oleh Allah Subhanahu wa taala maka kamu kena keluar kamu kena keluar kecuali isterimu so yang diperintahkan keluar pada malam tu adalah Nabi Lut dan anak-anaknya kecuali isterinya bukan isterinya antara yang terkecuali daripada mentaati perintah berpaling boleh faham tak Nah gitu dia punya munasabah dia tu. Jadi isterinya khianat dah lama berdasarkan dalil Quran yang lain kena baca baca tafsir Syangkiti uh, memang uh, banyak surah lain menerangkan macam mana dia khianat tetapi apa maksud jangan berpaling ke belakang. Jangan berpaling melihat ke arah azab. Sebab bila anda keluar daripada negara Sodom pada waktu malam dan anda dalam perjalanan meninggalkan subuh pun datang buzz bunyi bising kat belakang bumi diterbalikkan ada sebab tak untuk anda melihat okey katakan anda ada sebab apa sebab tu nak tengok ke arah belakang dia tak ada kaitan kalau saya tengok ah saya kena azab no. Batu saya bila travel agent tu kata nampak tak batu atas tu dilok mati ada batu macam perempuan tu Ha, ah, itulah isteri Nabi Hmm, Okeylah. <laughs> saya tak nampak pun oh, macam, macam wanita. Saya nampak macam pokok pisang. So tak apalah. Kadang-kadang uh, kita tak disalahkan orang sebab maklumat tu yang sampai pada dia kan. Okey, yang penting sekarang kita belajar uh, apa maksud jangan berpaling. Ya yeah, benar, seseorang so, boleh berpaling. Yang dimaksudkan daripada jangan berpaling, jangan seorang pemudi ke belakang adalah okey kalau kita tengok azab tu kenapa seseorang nak tengok azab tu Allah kasihan kalau dia tengok Allah teruklah apa jadi pada bini aku apa jadi pada kaum aku dia akan lahir perasaan Seperti. ha yang tu Allah kata jangan just move on ni ayat move on ni Just terus ke depan. Sebab bila anda simpati, anda sedang bersimpati dengan orang kafir. Orang yang derhaka pada Allah selepas puluhan tahun Allah nak selamatkan dia. Maka kuliah ayyuhal kafirun. Prinsip kena tegas. Ya. Jadi jangan dikenang orang yang telah pergi tetapi dia pergi dengan menegakkan kekufurannya. Okeylah tuan-tuan, ya, kita sudah uh, tinggal 6 minit menjelang pukul 10. Ada soalan tak mengenai Surah Hud? Ya, ada soalan tak apa-apa tentang Surah Hud. Antara pengajaran penting Surah Hud adalah jangan tangguhkan taubat. Ya. Sebagaimana kaum-kaum terdahulu Uh, anda tahu tak apa yang boleh menyebabkan seseorang tu rasa mati tu lambat lagi? Okey, sekejap. Seseorang tu akan tangguhkan taubat sebab dia rasa dia boleh hidup lama lagi, betul tak? Okey, beritahu saya apa yang menyebabkan seseorang boleh rasa dia punya hidup lama lagi? Dia sehat. So cerita orang sehat dalam surah ini kaum ad. Quwwatan ila quwwatikum. Tuhan beri kamu kekuatan pada tubuh. Bukan setakat sehat, tetapi gagah boleh melakukan perkara-perkara yang tidak boleh dilakukan oleh umat-umat sebelumnya dan selepasnya. Okey. Apa yang boleh menyebabkan anda rasa anda mati lambat lagi? Selain daripada sehat. Apa dia? Hmm? Rumah besar. Betul? Rumah besar, rumah ada banyak. Uh, rumah yang kita boleh katakan rumah mewah. Sebab bila kita beli rumah, kita rasa apa? Kita akan hidup lama lagi insya Allah. Dan bila hidup lama, maknanya peluang taubat masih terbuka dan terbentang di depan. Betul tak? Okay, dalam hal ini cerita kaum samud. Mereka punya kediaman luar biasa. Mereka bina kediaman sebab mereka rasa mereka boleh selamat dengan kediaman berkenaan. Lalu, taubat, agenda taubat para ambia diabaikan. Okey. Okey. Uh, <coughs> yang boleh menyebabkan juga seseorang itu rasa hidupnya boleh lama so taubat boleh lambat lagi so okay yang penting hidup lama lagi sebab taubat kan diterima kalau sebelum azab datang so hidup saya lama lagi And, yang antara yang boleh menyebabkan kita rasa hidup lama adalah harta dan kekayaan maka dalam hal ini cerita Nabi Nuh cerita kaum Nabi Nuh sebab mereka berkata macam mana kami nak beriman kepada kamu kamu tengok pengikut kamu miskin belaka miskin belaka arah ziruna Orang-orang yang kami kami pandang dengan pandangan sebelah mata. Memang tak pandang langsung. Jadi harta tuan-tuan. Jadi jangan tuan-tuan tak nampak ya. Bagaimana surah ini membentangkan uh, ujian-ujian kaum-kaum terdahulu boleh berpindah kepada kita. Apa yang menyebabkan mereka tidak bertobat? Sebab harta. Sebab tubuh sihat. Sebab kediaman mewah. Ya. Yang kedua... Hiduplah dengan wala asri. Itu kesimpulan Al-Quran, kata Imam Syafi'i. Apa maksud wala asri berdakwah lah. Wa tawasau bil haq. Wa tawasau bil sabar. Ya. Terima kasih banyak-banyak pada yang ajak kawan-kawan baru datang Tadabur Center pada malam ni. Ya ini usaha dakwah kita. Ataupun yang sharekan kuliah-kuliah di Tadabur Center. Dan sesiapa sahaja yang bagi kuliah. Yang menyuruh kepada kembali pada Quran dan Sunnah. Eh? Kongsi-kongsikan. Ini cara dakwah zaman sekarang lah. Raja-rajinkan menekankan butang share. Agar alis kuliah ustaz berkenaan yang sangat bagus ya, Yang sangat uh, menerangkan Quran uh, Dan sunnah dengan sebaik-baik pentafsiran Maka kita kongsikan Itu antara dakwah yang paling mudah Dilakukan pada hari ini Dengan niat nak selamatkan semua orang Sebelum maut datang Once maut datang kepada dia Dulu azab Yang bersifat kelompok Jatuh buff. Sekarang tak ada begitu Dengan rahmat Allah Kerana umat Nabi Muhammad tetapi azab boleh menimpa bila malakul maut datang. Maka itulah azab kepada dia. Kok mana pun selamatkanlah manusia daripada azab. Dan akhir sekali 2020 semua orang ada wawasan tetapi jangan lupa wawasannya yang yang lebih baik berdasarkan surah Hud adalah cuba letak impian untuk ada partner, ada rakan, ada kawan-kawan yang boleh menegur anda. Dari sudut uh, prestasi-prestasi uh, keimanan ah, macam mana tu kawan-kawan <laughs> yang boleh tegur bukan dari sudut kemahiran bisnes bukan dari sudut uh, macam mana nak dapat master PhD tetapi kawan-kawan yang boleh tegur eh, tak payah bincanglah berapa lama kita tidur yang penting kita lapar guna duit perak ni pergi beli makanan tu Serahkan pada Allah berapa lama kita tidur. Kita tidur lama tapi tak payah bincanglah berapa lama yang... Sebenarnya ada jawapan. Kau tak tahu tak berapa lama kita tidur? Ada jawapannya. Ya, memang ada jawapan. Tepat sekali berapa lama kita tidur. Dan jawapan tu duka cita aku tak tahu. Hanya Allah saja tahu. Inilah dia kawan yang menegur. Siapa lagi contoh kawan yang menegur? Nabi Khidr. Uh, kamu tak akan sabar. Itu teguran. Itu teguran. Huh? Saya tak sabar. Hello, saya pemimpin Bani Israel, okey? Saya 30 tahun dengan kaum Fir'aun, 30 tahun dengan Bani Israel, 60 tahun saya bergeluman dengan dakwah. Dan hari ini kau kata saya tidak sabar. Eh, terima je teguran. Pemilik dua kebun, ditegur oleh kawannya. Dia tak dengar teguran. Jadi wawasan 2020 ni kita bukan hanya kena ada planner diari tadabbu <laughs> kita juga kena tambah kawan-kawan yang mengingatkan kita eh dah baca Quran belum ha Dah faham Quran belum dalam minggu ni? Ha, gitu. Jadi tuan-tuan, sekarang tinggal satu minit lagi kerana tidak ada soalan, ini yang terakhir. <laughs> Kalau kita tengok turutan cerita Nabi-Nabi dalam surah Hud, dia adalah hin kepada surah Yusuf. Tuan-tuan tengok cantik sebenarnya. Surah Nabi Yusuf, surah Yusuf dia starting dengan uh, someone jumpa dia dalam telaga. Perkataan yang digunakan adalah Uh, waridahum faadla dalwah. Tiba-tiba dalam surah Hud ada cerita Fir'aun. Ada cerita Fir'aun. Nasibnya yang dibawa turun ke bawah. Yakni neraka jahannam. Perkataan yang sama anda dapat lihat. Fa'auradahumun nar. Wa bi'sal wirdul maurud. Perkataan warada juga berulang. Subhanallah. Yang menunjukkan. Seseorang sudah menuju ke tempat yang rendah untuk mendapatkan sesuatu daripada situ. So kalau kafilah Mesir pergi nak dapatkan air. Tetapi Firaun akan membawa kaumnya dalam surah Hud menuju ke lembah yang paling hina, neraka jahanam. Okey, lepas tu cerita Nabi Yusuf starting dengan apa? Selepas kafilah ni bawa ke Mesir, dia dijual dengan bi thamanin bakhsin. Dengan harga yang sangat murah, betul tak? Lah? Dan tiba-tiba perkataan baksin juga muncul dalam surah Hud. Iaitulah perbuatan curang. Kaum Madian. Ya? Kalau Nabi Yusuf, dia dijual dengan harga yang murah. Ya? Tetapi kaum uh, Madian, ya? kaum Madian, mereka curang dalam bentuk uh, <tuh> sesuatu yang bernilai murah, mereka naikkan harga gila-gila. So, contradict dengan mahal Nabi Yusuf jual harga murah kaum Madian benda tu murah je kenapa naik harga gila-gila tak berbaloi langsung ha, so perkataan baksin lepas tu anda akan dibawa pergi kepada samuan lepas dia duduk dalam istana Al-Aziz siapa goda dia perempuan yang sangat berminat dengan lelaki namanya Zuraika tetapi dalam surah Hud lelaki minat lelaki lelaki tak berminat dengan anak-anak Nabi Lut Ya Allah. Dan persamaan yang seterusnya kena kepung. Nabi Yusuf kena kepung wa ghalqatil abwab. Tak tahu nak lari mana. Dan adegan Nabi Lut, adegan rumah kena kepung. Rumah dia kena kepung. Tonton tak takkan jumpa cerita rumah kena kepung kecuali cerita Nabi Lut dalam surah Hud. Lepas tu lepas lepas dia kena fitnah Zulaikha, dia dipenjarakan betul? Dan tuan-tuan kalau study macam mana dakwah Nabi Yusuf dalam penjara dia memperkenalkan dirinya. Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Dan dalam surah Hud Allah Taala sebut Ibrahim dapat anak. Allah sebut nama Ishaq dan Allah sebut nama Yaqub. Dalam penjara Yusuf sebut nama Yaqub, Yusuf sebut nama Ishaq. Kemudian dalam penjara lah baginda dihantar kepada kuasa. Baginda Yusuf diletakkan harapan untuk menjadi Orang yang boleh menguruskan negara. So, orang yang diletakkan harapan untuk menguruskan negara di masa hadapan, perkataan Arabnya marjuwa. Dan perkataan itu ada kepada Nabi Hud. Eh, sorry, Nabi Saleh. Dia juga antara harapan untuk jadi pemimpin. Maknanya Nabi Saleh ni dia ada pakej kepimpinan yang lengkap. Tetapi, ya, kerana kalau saya jadi penguasa, saya kena tunduk pada agenda kufur, minta maaf lah. Nabi Saleh tidak berkompromi. Kemudian uh, perkataan kaid anda hanya jumpa dalam cerita Nabi Hud dan dalam cerita Nabi Yusuf bahagian kedua surah Yusuf arlah seluruhnya wakadzalika kidnal yusuf macam mana konspirasi Yusuf konspirasi ni negatif macam mana helah Nabi Yusuf yang menyebabkan saudara-saudaranya bertaubat so ada kaid yang baik ada kaid yang tidak baik so kaid yang baik Nabi Yusuf dan Nabi Hud mencabar kaumnya juga dengan perkataan kait kalau anda masih ingat tadi. Dan last sekali habis dah berjuang akhirnya semua 12 orang anak sujud alhamdulillah termasuk 10 orang berkenaan bertaubat. Tetapi anak Nabi Nuh selepas 950 tahun memilih untuk kufur. So dia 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 terbalik kepada flow surah Hud. Jadi ini antara munasabah surah Hud dengan surah Yusuf. Ya, surah Hud banyak nabi, surah Yusuf satu nabi je. Tapi flow dia adalah flow yang respon secara terbalik kepada surah Yusuf. Lalu kita katakan subhanallah, ini bukanlah kalam rekaan nabi, ini adalah kalam yang diturunkan daripada yang maha bijaksana Allah Subhanahu wa taala. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> Terima kasih tuan-tuan eh. -tuan. Terima kasih banyak-banyak Sudi hadir.